saya rasa ada ramai lagi ahli politik di Pakatan Harapan yang belum lagi sedar bahawa mereka sekarang berada di kerajaan. Masih ada mentality untuk attack the other side sebagai opposition mindset macam tu. Selamat datang ke episod terkini Keluar Sekejap, episod ke-113 bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Dan saya OKM. Selamat kembali ke KS. Terima kasih atas jemputan untuk kembali lagi ke KS. Ya. Walaupun grup WhatsApp kita rancak, tapi sebenarnya ini hanya kali ketiga. Kali KSO. keempat sebab bersama dengan Apurva. Ya. Ada satu episod betul, speak kedua. Saya dengar sejak penampilan terakhir Kian Meng di KS, awak dah ada podcast sendiri ya? Ya, nama podcast saya lah Are We Okay? Are We Okay? Harap boleh compliment apa yang dibuat oleh Syaril dan juga Is your podcast okay? Okay, not too bad. Subscribers tu tak setinggi KS, tapi ada niche marketing lah. Sajalah sebab nak tunjuk anugerah-anugerah kita. Okay. Saja letak. It's okay. I'm fine. I'm very secure in my identity. Adakah podcast tersebut mirip KS tetapi dalam bahasa Inggeris ataupun berbeza dari segi konten dia? Lebih fokus kepada policy dasar ataupun public policy. Maknanya kita ni tak cakap dasar lah. Mungkin tidak setajam apa yang ditampilkan oleh KJ dan Syaril. Ya, tak macam headline grabbing lah. Okay. Baik, okay. Bagus podcastnya. Ada banyak benda yang kita nak bincang hari ni, dan antara lain kita jemput Kian Meng yang sudah biasa menjadi collaborator dengan KS ni. Sebab apabila berlaku pilihan raya, kita suka mendengar ulasan daripada Kian Meng sebab beliau adalah tokoh sains politik yang antara yang paling hebat dan dahsyat dalam negara kita. Cuma beliau belum lagi dijemput untuk menjadi ahli majlis profesor negara. Saya rasa mungkin kerana tempat tu adalah dalam kawasan Presiden UMNO. Majlis Profesor Negara? Ya. Rumah tu adalah di Country Heights. Saya baru Country Heights ingat Bagan Datuk. Bukan. Ni Country Heights. Country Heights bukan you punya kawasan dulu Sebelum masa saya jadi ahli parlimen, saya tak pernah dijemput untuk masuk ke Country Heights. Tapi Country Heights your kawasan? Ya, it's my kawasan sebelum ni. So you Majlis Profesor lah. Harap bukan Profesor Kangkung lah. Yeah. Okay, Kian Meng, saya rasa kita nak mula dengan berita yang paling besar lah. Sungai Bakap. Sungai Bakap ni pilihan raya kecil tetapi yang membawa makna yang agak besar. Mungkin ada kesan yang lebih besar daripada keputusan. So maybe Kian Meng nak take us through the top line figures. Saya nak cuma ingatkan kepada pendengar dan penonton KS, PN telah menang dengan majoriti yang meningkat agak besar. Dulu 1563, semalam dia menang dengan majoriti 4267. Dari segi jumlah yang diperolehi oleh PN PAS, sedikit penurunan. Dulu 15,433, pada PRK semalam 14,489, iaitu penurunan sebanyak 944, lebih kurang 1,000. Cuma yang menjadi penurunan yang ketara adalah undi untuk PKR ataupun Pakatan Harapan yang diwakili oleh PKR, iaitu pada PRN tahun 2023 dia dapat 13,870. Semalam dia hanya dapat 10,222, bermaksud 3,648 penurunan. Mungkin yang tak keluar mengundi lah daripada pengundi PKR PH yang telah pun menyokong mereka pada pilihan raya negeri tahun 2023. So sebelum kita pergi analisa isu-isu dia, Kian Meng, mungkin dari segi top line tu Kian Meng nak ceritakan sikit apa pandangan yang penting. Bagi saya apa yang patut diberi tumpuan ialah bukan saja peningkatan majoriti dari 1563 ke 4267 oleh calon PAS Perikatan Nasional, tetapi lebih penting ialah
peningkatan peratusan sokongan yang diperolehi oleh PN dari 52% di PRN 2023 kepada 59%. Jadi kenaikan sebanyak 6.3%. Saya rasa ini adalah satu angka yang penting kerana walaupun turnout ataupun kadar mengundi telah turun dari 77% di PRN ke 63%, tetapi peratusan ataupun sokongan yang didapati oleh PAS telah naik. Walaupun undi PAS turun, tetapi oleh kerana denominator dia pun turun, dia punya peratusan popular vote meningkat lah. Ya, dan saya rasa peratusan itu adalah lebih penting daripada majoriti kerana ia memberi satu gambaran yang lebih tepat untuk menjelaskan kadar sokongan mana-mana parti, tak kira sama ada di kalangan orang Melayu, kalangan orang Cina, kalangan orang India. Ya. Kevin, biasa bila ada keputusan macam ni akan ada banyak tafsiran kenapa ia berlaku lah kan. Saya nak dengar pandangan Kian Ming sendiri, tapi mungkin pandangan saya KJ dan Kian Ming ialah pertama, soal ini adalah the story, cerita tentang reaksi terhadap Pakatan Harapan dan bukannya sokongan aktif terhadap Perikatan Nasional. Itu mungkin salah satu yang boleh kita bahaskan. Adakah Kian Ming bersetuju? Kerana saya lihat ia banyak berunsur datang daripada pertama, serangan terhadap calon Perikatan Nasional yang agak personal. Saya rasa orang marah dengan cara isu ISO dan sebagainya. Isu ISO. I think itu agak mirip, hampir tak sopan lah, hampir biadab. Dua ialah soal panggil pengundi bahlul dan bodoh. So reaksi terhadap itu. Tiga ialah cara contoh mengatakan bahawa okay, diesel kita dah buat secara mengejut, petrol pun kita akan buat kejutan kepada rakyat. So reaksi kepada itu, dan ini bukan sangat cerita Perikatan Nasional ataupun UMNO pun. Kita akan cakap tentang UMNO nanti. I think this is not really a story about PN and UMNO. It's a story about PH's failure ataupun the rejection of PH. Ya, saya rasa memang ada unsur yang penting seperti mana yang dihuraikan oleh Syaril tadi tentang beberapa naratif yang keluar khususnya di minggu kedua kempen. Mungkin untuk isu personal attack tu kebanyakannya berlaku di minggu yang pertama. Dan saya rasa benda yang sama telah dielakkan di PRK, di KKB. Kerana memang ada juga isu yang menyentuh tentang academic qualification ataupun kelayakan akademik kedua-dua calon. Mungkin saya boleh bring you behind the curtain sedikit kerana apabila degree ataupun kelayakan akademik untuk calon bersatu di KKB itu dikeluarkan, ada orang di DAP, ada pemimpin di DAP yang cadang kepada saya supaya saya boleh keluarkan statement mengenai itu. But I knew that would have been a very tone deaf statement kerana sebagai seorang Cina, seorang akademik yang ada kelayakan yang lebih tinggi, that would be shooting down. Jadi saya rasa untuk PRK ni, isu tu mungkin telah diberi terlalu lebih tumpuan. Would you agree with me on that, on this first point? Ya, Isu dalam episod yang lepas juga Syaril ada tanya saya berkenaan dengan isu kelayakan ni, dan saya pun maklum pada Syaril pada episod yang lepas bahawa saya rasa benda ni overkill. Dan pertamanya orang tak tengok sangat kepada kelayakan akademik, terutamanya dalam pilihan raya kecil macam ni lah. Mana kita bukannya nak mengundi Perdana Menteri pun, kita nak mengundi seorang adun biasa, ya, dan kita nak orang yang boleh buat kerja, dan tidak semestinya orang yang ada kelayakan akademik yang tinggi, seorang on the ground. Dan yang kedua, macam Syaril katalah, bila ditumpukan kepada benda ni dan dijadikan bahan ejekan, bukan hanya orang Melayu lah, tapi orang Malaysia, terutamanya budaya Melayu tak suka sebab benda tu menghina. Dan bila diulang, seolah-olah tak ada self awareness, sebab dia boleh dirumuskan PhD greater than ISO. So kalau you nak buat begitu, orang kata tak ada self awareness sebab dia akan buat perbandingan. Contoh ya, bukan saya nak buat perbandingan, dia akan buat perbandingan antara Menteri Besar Terengganu dengan PMX, for instance.
PhD in mechanical engineering, aeronautical engineering versus betul. whatever, right? Yeah. So a bit of lack of self-awareness. Betul. Tapi kenapa PH double down on benda ni? Saya nak cuba faham psikologi penyokong PH macam Syariah kata. Adakah mereka ni just memang superiority complex? Ingat dia pandai, dia sendiri pandai, orang lain macam PAS ni bodoh ke? Saya rasa mungkin ini berkenaan dengan naratif yang telah berlangsung dalam PRK ni. Bukan saja melibatkan kelayakan akademik calon kedua-dua calon ni, tetapi juga penjelasan ataupun perutusan yang diberikan oleh Rafizi Ramli. Mungkin dia kata dia I think let's save Rafizi for later. I mean, okay. That's a complete separate circle of hell there. I mean, tapi untuk mungkin strategi yang dilakukan oleh PH pada masa ini, mereka nak attack terlalu agresif, dan saya rasa lebih baik kalau PH boleh defend their own record, and sebagai kerajaan, that is the approach that saya rasa PH dan juga kerajaan Madani ni perlu lakukan. Ya, memang ada gaps yang perlu diatasi, tetapi kalau ada cara seperti ini, then it will be much better from a narrative perspective. Defend your record, beritahu orang ramai bagaimana you nak memperbaiki isu-isu infrastruktur dan sebagainya di kawasan itu. Saya rasa soal kesedaran dari kalangan ahli-ahli politik sendiri, terutamanya Pakatan Harapan dan Barisan Nasional, bahawa rakyat sekarang dia memang tak minat pada ahli politik. So saya fikir a bit of humility will go a long way. So kerendahan hati, cara respon kepada kekalahan sewaktu berkempen dengan nada yang lebih sederhana, cara kritik lawan itu secara sederhana. Dan mungkin mesej ini sama juga untuk Perikatan Nasional yang menang lah. Sebab bila saya tengok di media sosial, kalau Perikatan Nasional pun macam gah lebih pun orang sedikit over lah, pun sama juga. So saya rasa that's what mungkin segmen politician perlu sedar kot sekarang ini, bahawa tak ada siapa yang mendapat sokongan aktif mana-mana pihak, dan kerendahan hati sebenarnya membawa pulangan yang baik. Okay, saya nak tambah dua lagi point. Point yang pertama ialah saya rasa ada ramai lagi ahli politik di Pakatan Harapan yang belum lagi sedar bahawa mereka sekarang berada di kerajaan. Masih ada mentality untuk attack the other side sebagai opposition mindset macam tu. Apa lagi yang dia nak untuk dia sedar yang dia kerajaan? Bodyguard dah ada, kereta dah ada, apa minyak mungkin dah dibayar, allowance dah diberi. Pengiktirafan, the acknowledgement bahawa mereka akan kekal sebagai kerajaan adalah dah achieve standard di mana mereka diberi sokongan orang ramai termasuk pengundi Melayu. That's one. Tak boleh lah macam tu. Itu mungkin. Itu bukan hak mana-mana pihak yang perlu dimenangi dengan sokongan. That's why I think this conversation is important. Mungkin soal kami bangkitkan itu, mereka masih dalam kerangka minda sebagai pembangkang dan suka menyerang. Soalan akal sikit lah, adakah ini disebabkan pimpinan nombor 1 PMX sendiri, gaya dia berpolitik macam tu? He's always on the front foot. He attacks. Ada betul ni apa yang Syariah cakap. Sebab kita tengok dia punya posture, bukan saja PMX, all the way down lah. Macam jiwa tak tenteram lah, geram aja. Dia tak boleh nampak orang happy. Dia geram je. Dia kalau nampak orang tu, dia mesti kacau orang tu. Okay, to defend PMX, saya rasa apabila PMX beraksi di Dewan Rakyat, dia memang lebih cool. Tapi not really lah. Bagi saya lebih cool. All relative. It's all relative. Tapi kalau pergi ceramah, I've never seen a prime minister like that in the parliament. You've been in parliament for 2 times. Yes, I have. Berbanding dengan bosku, never ever seen a prime minister who is geram macam ni lah. I mean, I understand his life story is tragic. Yeah. But you cannot have carry this chip on your shoulder forever. Tapi saya rasa, you have to find peace. Tapi saya rasa apabila PMX sedang beraksi di luar parlimen, bila dia memberi ceramah ataupun di parti, kongres parti dan sebagainya, memang the attack nature will come back in kerana dah berada di kalangan pembangkang lebih daripada 20 tahun. Yeah. So that is one thing. Dan saya nak beri satu contoh, mungkin bukan berkenaan dengan parti PKR, tetapi bila PH 1.0, bila Guan Eng menjadi pada masa tu dia masih lagi Setiausaha Agong DAP, his mindset was also like that. You saw that? Yeah, you pun kena. Jadi apabila
pemimpin tu ada mindset seperti itu, memang pengikut juga akan follow, akan ikut sedikit sebanyak. Ya. Saya fikir selain daripada tu, Kiaming, ia soal kebiasaan lah untuk menjadi kerajaan ini kena ada mungkin nada yang berbeza. Tapi mungkin kalau boleh buka ke topik yang next, soal pola pengundian kaum lah. Kita suka tak suka memang itu menjadi driver kan. And it's clearly the case here dekat Sungai Bakap. Tak tahu data daripada kami mungkin lebih detail. Adakah kedudukan sokongan Melayu terhadap Perikatan Nasional bertambah? 85% Melayu ke PN? Ya, lebih daripada 80% pengundi Melayu sokong Perikatan Nasional. Saya rasa peratusan tu dah naik mungkin 2-3% berbanding dengan PRK. Pada masa yang sama, pengundi bukan Melayu yang keluar lebih dari 90% beri sokongan kepada PH. Tetapi apa yang saya rasa ni perlu diberi tumpuan ialah kadar keluar mengundi bukan Melayu di kalangan orang muda dan orang usia pertengahan, middle age, turun lebih banyak berbanding dengan kadar pengundi Melayu. Apa sebabnya? Protes? Saya rasa sebahagian besar adalah protes, dan kesan ini mungkin ada sedikit kena mendengar dengan polisi DLP ataupun Dual Language Program yang telah mungkin dihebohkan sebelum PRK. Dan saya nak point out, Menteri Pendidikan Fazlina. Ini kawasan dia? Ya, ini adalah kawasan dia. Dan saya pun tak begitu ketara nampak dia keluar untuk berkempen dan untuk keluar berceramah. Mungkin ini adalah salah satu isu, tetapi saya rasa mungkin adalah ada isu yang lebih penting, iaitu naratif dan juga prestasi kerajaan Madani ini di kalangan bukan Melayu juga tidak begitu baik. Saya juga ada baca ada orang yang kata, I don't know if you got the saluran results already or not. Ada. Tapi ada yang kata yang pengundi muda ni pun banyak yang sokong PN. Berdasarkan kajian saya, bukan saja di PRN tahun lepas, tetapi juga di KKB, dan sekarang saya baru dapat data saluran untuk Sungai Bakap. Memang peratusan orang muda Melayu di saluran yang lebih muda tu, saya rasa ada perbezaan di antara 5-10% berbanding dengan mereka yang lebih tua. Maksudnya mungkin UMNO masih lagi ada pengaruh terhadap mereka yang lebih usia tu lebih tua. Boleh mungkin menang 20% untuk PH lah. Untuk PH ya. Tetapi untuk orang muda, saya rasa kalau nak menang 15% pun susah. 15% pun susah? Ya, untuk pengundi Melayu. Untuk pengundi muda Melayu. Jadi isu sekarang ialah, ini adalah satu sebab kenapa majoriti tu naik dan peratusan sokongan tu naik. PH ada menemui satu double whammy. Double whammy ialah pengundi bukan Melayu, middle age dan yang muda, kadar pengeluaran tu jatuh lebih berbanding dengan pengundi Melayu. That's number one. Dan nombor dua, kalangan orang Melayu muda yang keluar mengundi itu, kadar penyukongan mereka terhadap PN juga lebih tinggi. So this double whammy maksudnya memang PN akan mendapatkan peratusan undi yang lebih tinggi. Kiaming, ada yang akan cakap, bila Sungai Bakap kita buat analisa yang mendalam, KKB kita tak buat analisa yang mendalam. Tapi Kiaming ada kat sini, apa yang membezakan? Kenapa dalam KKB tak nampak? Saya rasa macam status quo macam dululah. Tapi dia PH boleh menang. Kenapa berbeza di sini? Ada beberapa faktor. Faktor yang pertama ialah DAP hebat lah. Bukan. Ya, saya rasa DAP juga hebat. PKR ni memang weak link gila lah. Okey. Dari segi angka-angka, di KKB jumlah pengundi awal lebih tinggi berbanding dengan Sungai Bakap. Maksudnya polis tertarik dengan kenaikan gaji PM. Mungkin. Jadi ada lebih kurang 1,000 lebih pengundi pos dan juga pengundi awal. Itu nombor satu. Nombor dua, kadar keluar mengundi itu di kalangan pengundi Cina tu kekal sama, lebih kurang sama dengan pengundi Melayu dan pengundi India. Mungkin pengundi Melayu jatuh sedikit, tetapi perbezaan tu tak begitu besar. Dan saya rasa oleh
dan pada masa yang sama split dari segi ratio composition tu lebih kurang 50-50. Di Sungai Bakap ratio composition ialah 60% Melayu, 40% bukan Melayu. Dan apabila kadar keluar mengundi tu Melayu 70%, bukan Melayu 50%, this will change the ethnic composition ni from Rafizi 60 punya posting lah. Tapi beberapa jam sebelum dia tahu dia kalah, dia keluar posting tapi tu. saya ada sedikit percanggahan dengan angka yang dikeluarkan oleh Rafizi. Kalau 70% kadar keluar mengundi Melayu dan 50% bukan Melayu, the effective ratio composition will be more or less 68% Melayu, bukan 75% yang diterbitkan oleh Rafizi. Mungkin dia guna formula yang lain lah. Saya guna formula yang lain. Sebelum kita cerita soal formula ni, mungkin satu lagi perbezaan soalan yang tanya oleh Syaril tadi, KKB dengan Sungai Bakap juga adalah berkenaan dengan motivasi pengundi. Sebab Sungai Bakap is DAP. KKB adalah DAP. Sungai Bakap adalah PAS. Ini adalah dua gergasi politik sekarang lah. So dia ada tendensi untuk rally dia punya voters dalam cara yang lebih hebat daripada Bersatu dalam kes KKB ataupun PKR dalam kes these are the main parties now lah. Ada kemungkinan juga kerana saya rasa walaupun saya tidak pergi on the ground di Sungai Bakap, tapi untuk KKB it was a very well run campaign. Okay, mungkin kita nak cakap tentang formula Bahlul. So saya nampak, ni pandangan saya lah, tak pasti Syaril dengan Kian Meng setuju ataupun tidak. Kalau on the ground kita hanya melihat Chow Kau Nyao, Izzah, Fadlina, calon dan calon apa nama dia, Cikgu Johari or whatever, nampak kalau tak berkesan pun at least acceptable lah kan. Cakonnya nampak nice man kan. Fadlina ni macam tak ada value added apa, but you know not offensive. Not negative lah. Izzah pun okay lah. I mean, you know, walaupun I think she has to think hard about her role in Penang now. Tapi kita nampak tak adalah offensive. Then of course this giant comes lah. Political giant comes in the form of Rafizi Ramli. Dan dia telah membuat ucapan yang sudah pun viral. Kita boleh tunjuk sini. Sekarang sedang berjalan. Dia dok tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang Bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Memanglah kita orang kerajaan. Yang jadi sekarang ni formula lah tu. I mean, kenapa dia perlu turun? Sebab dia ni kalau dulu ada, bila kita ada pilihan raya kecil dalam UMNO, kita tengok musim juga. Ada musim yang mana orang tu tak popular, kita bisik jangan turun lah. I pun kena dulu masa pemuda UMNO dengan Hisham Mudin kan. Masa Hisham menghunus Kris semua tu. Ada by-election yang MCA bisik kita, kalau boleh you all jangan turun lah. So kita pun faham tactical. Mungkin sama seperti Akmal Saleh. So tak ada siapa yang ada self-awareness untuk bisik kat Rafizi, bro. Mungkin you jangan pergilah Sungai Bakap ni. Saya nak tanya pandangan Syaril dulu sebelum saya menjawab soalan tu. Dan sama ada dia patut turun. Saya rasa to be fair kepada jentera PKR, mungkin mereka pun tak sangka dia akan keluar ayat macam tu. Kalau dia orang tahu dia keluar ayat macam tu, mungkin dia tak akan galakkan dia turun. Cuma saya dapat tahu yang mempromosikan video formula Bahlul dan bodoh adalah tim Rafizi sendiri, betul ke? So mungkin self-awareness dalam tim Rafizi itu sendiri yang boleh tinggi. PKR saya tak tahulah. Jadi bagi saya, ni bukan sekadar... Tapi nak sambung sikit cerita Syaril tadi tu, tanpa video ni pun, dia dah agak macam tengah liability ni. Bukan saya nak kata dia sentiasa liability, tengah now. Jangan dimarahi pula. Dia tengah I mean, you know, he's a head figure now. So tanpa ucapan Bahlul tu pun, kenapa dia berkampung kat situ? So patut dia just stay away lah. Even PMX had the awareness to say I'm not going to go down. Saya jawab dulu, lepas tu saya nak tanya balik KJ dan juga Syaril. Bagi saya memang ikuti schedule ataupun jadual Rafizi. Dan once he came back from Talian di World Economic Forum, di mana Syaril pun ada turun,
Saya nampak jadual dia memang camp kat sana. Padat. Dan apabila dia keluar interview ataupun dalam ceramah dan sebagainya, apa yang dia cakap tu memang boleh dikatakan menyinggung perasaan orang. Saya beri satu contoh. Selepas ada wartawan tanya dia tentang surprise ataupun temuduga yang diberi oleh Rafizi kepada wartawan Bloomberg. Dia kata mungkin mereka tak faham bahasa Inggeris. Itu nombor satu. Dan selepas tu bila saya nampak dan dengar ceramah dia, malam-malam ada isu di mana macam nak kritis orang, macam nak look down on people, cakap you tak tahu kerana you tak sepandai saya. That is the impression that he was giving. So dia kerja Petronas dulu. dan gaji yang tinggi, promosi yang cepat dan sebagainya. Jadi saya nak tanya balik KJ dan juga Syaril, from afar, bila you tengok apa yang dikatakan oleh Rafizi dalam temuduga dan ceramah dan sebagainya, how do you think this will translate into sokongan on the ground? And especially dalam masa ni di mana memang PN akan cam you. Apa-apa yang you kata dalam ceramah you yang disiarkan secara live, dia akan petik, lepas tu siarkan melalui TikTok dan sebagainya. Proven lah. Ya, dan PN dia, ramai yang underestimate PN, kata ini kekalahan PH, bukan sangat kemenangan PN. Tapi PN ni, especially PAS, they're quite savvy also. Ramai yang tak nampak apa yang I'm about to say. So dia dah nampak Rafizi buat macam-macam kesilapan. So dia tak kacau sebab dia dah tahu member ni memang akan bunuh diri dia. So biarlah dia bunuh diri dia. So kita tak payah kacau dia. So apa dia buat? Dia menampilkan Sanusi. What did Sanusi do? He played football, he played volleyball, he played kabaddi. For God's sake, kabaddi. I mean, so when you look, and then most people, termasuklah pengundi di Sungai Bakap pada hari itulah, lepas kerja semua, dia tak sempat dia pergi ceramah, dia akan tengok TikTok. Dia tengok seorang ni kata dia pengundi bahlul dan bodoh, seorang lagi ni kabaddi, main bola, main volleyball. How do you think a normal person is going to react? Kan? So itu menyebabkan saya sedikit bingung. Kenapa Rafizi sebagai seorang yang memang ada pengalaman yang lama dalam politik, kenapa dia masih berfungsi seperti dia masih lagi di kalangan pembangkang dan skor unggul beberapa kali. Saya memang tak boleh brain, dan mungkin ini juga berkenaan dengan cara di mana subsidi diesel, subsidi petrol, naratif. Kita sebut tentang subsidi, saya nak tanyalah insider view. Adakah Rafizi ni seorang sosok dalam PH yang sangat-sangat ditakuti sehingga tak ada orang yang berani nak cakap you are not doing the right thing? Saya nampak begitu sebab saya pun ada dengar cerita lah, kata cara dia melenting ni memang, I mean, he is very very harsh if he doesn't like somebody. Dan dia akan confront dan attack depan orang. Sounds like somebody I know. Depan orang. So adakah sebab itu orang tak berani nak cakap kat dia? Saya rasa mungkin dalam kabinet dan juga dalam perbualan di antara pemimpin PH dan BN, they rather avoid. Bukan kata mereka takut, tetapi untuk avoid confrontation. Kerana you tak boleh menang. Tak boleh menang kalau Rafizi ada attitude seperti itu, sebagaimana yang kita boleh nampak juga. Dan kalau you nak beri nasihat kepada dia, dia pun degil, tak nak dengar. Kalau orang mungkin dalam minggu kedua kempen di Sungai Bakap beritahu kepada dia, you lie low lah, jangan pergi ceramah. Then he will say, you timbalan Presiden PKR ataupun saya. Mungkin ada attitude seperti itulah. Saya pun saya dan orang di DAP pun pernah dapat treatment seperti itu. So I'm not surprised bila pergi ke kabinet dengan kuasa yang lebih besar, dengan mungkin ego dan juga beban yang lebih besar. Itu adalah cara yang dia address isu seperti ini. Dan ramai orang pun tak nak confront dia, dan kita boleh nampak di dalam pelaksanaan targeted diesel subsidy pun
ada satu kaedah yang baru yang keluar, Budi, yang telah mengganti ataupun supersede apa yang telah dibuat oleh Rafizi di bawah PADU. So it's not just a issue of campaigning, tetapi ada melibatkan isu pelaksanaan polisi yang penting untuk negara. Saya fikir kadang-kadang berada dalam kerajaan ini, dalam politik ni, the harsh light of being in government is shone on you, dan akan nampak lah, akan timbul lah segala yang baik dan kurang baik tentang personality seseorang. Dan mungkin untuk menjawab atau respon kepada apa yang Kaming kata tadi, Kaming bingung kenapa sebagai seorang yang begitu berpengalaman dalam politik boleh macam ni sekarang. I think it's that lah. And inilah challenge menjadi ahli politik sekarang ni, sebab akan terdedah. Mungkin waktu dalam pembangkang tak nampak sisi itu, tapi bila ada dalam kerajaan nampak akan terdedah apa saja kekurangan mana-mana individu. Jadi dalam hal ini balik pada word of the day, I guess, self-awareness lah. Kalau ada self-awareness, saya rasa tak terlambat untuk fix it. Tapi kalau rasa bahawa kita saja yang betul dan orang lain semua yang kritik adalah jahat ataupun walaun dan sebagainya, dan memang takkanlah dia akan jadi lebih teruk dan mengambil sikap bahawa boleh buat sendiri tanpa bantuan orang lain, tanpa menerima kritikan membina orang lain. You think you are an island, then whether you are a cabinet minister or a politician, saya rasa you be doomed for failure. Saya nak lontarkan soalan ni sebelum kita balik ke Sungai Bakap. Jadi untuk cara yang dikatakan oleh Syariel tadi, adakah ini merupakan satu isu ataupun satu cabaran yang dihadapi oleh PMX sendiri? That lack of self-awareness. Ya, dan betul. Kalau tengok cara yang dia bercakap dalam public, kita dulu cakap whether it's parliament atau ucapan yang sangat agresif tu, saya nampak dia ada lebih self-awareness daripada timbalan dia. Okay. Still room for improvement. One thing yang kalau boleh positif sikit ialah saya tengok Simbas lalu lah posting tadi. Posting setelah kekalahan Sungai Bakap. Ya. Quite measured. Measured lebih kurang macam saya menerima, menghormati. So tapi at least ada lah. Lebih curated lah. I mean that is scripted lah. Yeah. That is scripted. Yeah. Saya nak tengok dia masa dia mungkin lah kalau dia boleh under pressure. Benda yang under sama. pressure. Sebab pandangan saya, pendirian ataupun kondisi psikologi Anwar Ibrahim ni tak jauh daripada Rafizi. Tu yang saya nak tangkap lah. Dia tak jauh daripada Rafizi. Dia ada satu dendam ataupun satu benda yang menyebabkan dia tak boleh nak mengatasi chip on the shoulder mungkin. Yang serius. Chip on the shoulder tu. Tapi timbalan Perdana Menteri dia pun bukan timbalan Presiden je KJ, timbalan Perdana Menteri dia pun ada keluarkan statement yang macam self-awareness kurang sikit lah. Okay. Jadi mungkin kita boleh beralih kepada UMNO. No, sebelum kita pergi kepada UMNO, saya just nak explain sebab banyak isu lah yang saya rasa tak dapat diterangkan dengan berkesan. Sebab Sungai Bakap ni bukan hanya soal kekecewaan rakyat terhadap kerajaan federal, tetapi juga banyak isu lah. Isu yang melibatkan diesel, isu yang melibatkan BlackRock, MHB. Semua tu dia nampak dia menang di dalam kelompok dia sendirilah, kumpulan dia sendiri. Tapi sebenarnya tak dapat nak meyakinkan rakyat. Tetapi saya nak cakap sikit tentang diesel ni, Kian Meng, sebab kami di sini, saya percaya semua setuju secara prinsipnya bahawa penyelarasan dan juga sasaran semula subsidi ini dibuat. Diperlukan. Dan ramai di kalangan PH yang tak faham kenapa orang tembak dia berkenaan dengan isu penyelarasan subsidi ini. Jadi saya nak guna peluang ini mungkin untuk menjelaskan hipotesis saya lah. Kenapa begitu. Yang pertamanya of course soal pelaksanaan. Itu tolak ke tepi lah sebab many implementation issue yang mungkin boleh diperbaiki. Lebih-lebih lagi apabila nak buat RON 95 yang akan melibatkan sebahagian yang lebih besar daripada diesel. Jauh lebih besar daripada diesel. Tapi yang kedua, dan ini balik kepada self-awareness, kenapa orang benci kerajaan hari ini berkenaan dengan diesel.
dia tak sangat berkenaan dengan keperluan untuk menyelaraskan semula subsidi ni. Sebab saya rasa sebahagian faham dan mereka tahu benda ni boleh mesti dibuat untuk kelangsungan kewangan negara. Tapi orang marah sebab you tak ada self-awareness yang dulu you cakap kalau menang you akan turunkan harga minyak. There's absolutely no self-awareness untuk katakan okay lah, kita minta maaf lah dulu kita keluarkan janji yang memang tak masuk akal. Sebab hari ni dia kata kalau you tak setuju dengan penyelarasan subsidi, you are walaupun you bodoh. Sedangkan you were never known for this. You know, saya rasa Kian Meng, kalaulah parti lain buat penyelarasan subsidi ni, parti yang tak pernah ada highlight reel yang gila-gila panjang kata saya akan menang, saya akan turunkan harga minyak, kemarahan tu tak akan setinggi inilah. Tapi kemarahan itu sangat-sangat tinggi sebab baik Anwar, baik Rafizi, semua tidak ada self-awareness untuk kata yalah dulu kita terpaksa cakap benda ni sebab kita nak kuasa. Sekarang ni reality of governing, kita terpaksa buat benda yang sepatutnya dibuat. That's why. Jadi, so rakyat menghukum kau sebab kau ni memang hipokrit gila lah. Jadi siapa sepatutnya membuat penjelasan seperti itu? PMX sendiri? Ya. And maybe Rafizi. Sebab kalau dalam sukan ni dia punya highlight reel adalah semua gol dia lah. Kalau Ronaldo punya highlight reel segala-gala gol dia. So highlight reel PM dengan Rafizi sekarang ni adalah highlight reel waktu mereka pemangkang. I've never seen you say shit like that. mungkin apa yang saya cakap tu tak se-viral mereka berdua ni. Ya, tetapi ya memang untuk DAP saya rasa satu isu yang kami pernah perjuangkan ialah untuk menurunkan kadar tol ataupun mengambil alih tol. Dan isu ini memang pernah dan mungkin akan digunakan terhadap pemimpin DAP yang champion isu ini seperti Tony Phua dan mungkin Lim Guan Eng. Tapi tak ketara sangat lah. Tak ketara dan at the end of the day we did fulfill some of that promise. Di mana kadar tu bukan dihapuskan tetapi turun 18%. Better than nothing. Ya, so jadi saya rasa kita perlu pergi memberi penjelasan yang lebih baik, yang lebih kukuh dan jangan macam tengok orang yang tidak setuju sebagai orang yang bodoh, orang yang walun dan sebagainya. Okay, mungkin nak cakap sikit tentang UMNO. Saya nampak ini pandangan saya. Saya nampak UMNO tak bagi kepada PH, pengundi UMNO lah, dan susah untuk bagi kepada PH, despite whatever komitmen yang diberi oleh Presiden UMNO. Presiden UMNO jelas polisi dia adalah bersama dengan Pakatan Harapan, bersama dengan Anwar dan juga PH sampailah ke pilihan raya akan datang. Kita boleh bincang sama ada benda tu Kian Meng sebab Anthony Lok sambut baik. Betul. Nampak macam DAP pun setuju dengan pendirian yang dibuat oleh Zaid Hamidi, walaupun hari ni ada sedikit perbezaan. Mak Hassan dia kata hanya boleh ditentukan oleh Dewan Tertinggi Barisan Nasional, tapi Zahid dia jentik je Mak Hassan ni, dia terpelanting lah lepas ni. So to me Dandil lah. Who are you? I mean, you know, in the scheme of UMNO you are nothing. So pertamanya apa pandangan kedua-dua Syaril dengan Kian Meng berkenaan dengan UMNO? Nampak jentera kemas dalam erti kata jentera UMNO ni bersama dengan PH, whatever, nampak jentera nice lah. Tapi pengundi UMNO memang tak nak bagi kat PH. Dan yang kedua jajaran untuk pilihan raya lah. Ya, Syaril? Sama, saya tak rasa pengundi UMNO tu even di kalangan ahli yang mungkin berjawatan pun tak semua yang follow undi calon Pakatan Harapan. Apatah lagi ahli biasa ataupun penyokong tegar UMNO yang selama ni just ikut cakap. So saya rasa itu dah terbukti berkali-kali dalam PRN. Bila kira matematiknya memang tak logik lah. Boleh dapat angka sebegitu kalau bukan sebahagian daripada penyokong tegar dan ahli UMNO yang tak ikut arahan parti dalam konteks tersebut. So I think that is proven time and again. Soal adakah itu memberi isyarat kepada kepimpinan UMNO untuk berani buat sesuatu perubahan, tak nampak lah. Memang benda tu bagi saya rasa mungkin ada sedikit perbezaan. Saya rasa ada sebahagian lagi pengundi ataupun ahli UMNO
yang boleh menerima kerjasama di antara PH dan BN di kalangan orang yang lebih, pengundi yang lebih tua ataupun ahli yang lebih tua, ataupun mereka memang dalam sistem yang di mana mereka dapat manfaat. Tetapi cabaran yang lebih penting untuk UMNO sekarang ialah ada ramai middle ground dan juga terutamanya orang yang muda yang tidak berpihak ke mana-mana parti. Mereka bukan ahli UMNO, mereka grew up in the last 5-10 years di mana UMNO ni bukan parti keramat pengundi Melayu lagi. Ya, jadi oleh kerana ada fenomena seperti ini, dan ini juga ketara di KKB, walaupun ada Setiausaha Agung UMNO kata pengundi Melayu telah mengalir balik ke PH dan juga ke BN. Saya rasa apabila saya nampak angka tu tak begitu, dan lebih daripada 80% pengundi Melayu take out the early votes and also the civil servants vote, postal vote tu memang mereka masih lagi sokong PN dan sama di Sungai Bakap. Jadi cabaran tu masih belum lagi diatasi, dan saya rasa itu adalah satu cabaran yang lebih existential, yang lebih penting dalam discussion kami ni mengenai UMNO, di mana mereka tak boleh deliver, dan saya rasa Nenggiri pun akan jadi cabaran seperti itu, dan on the other side PAS, they can deliver the Malay vote. Ya, saya rasa betul lah apa yang Kiamin cakap tu. First, tengok daya tarikan UMNO tu sendiri dah lemah, dan ini reality. Cuma dalam UMNO ni kadang-kadang bahasa Inggeris dia miss the forest for the trees. So dia akan zoom in kepada beberapa perkara. Dia rasa ini soal addendum Datuk Najib Razak. Itu sebabnya orang Melayu tak sokong calon PHBN. Ini disebabkan tak memberi layanan yang sepatutnya kepada akar umbi UMNO. So dia masih lagi psikodrama UMNO tu. That's the mindset. Kita sekejap lagi mungkin cakap tentang pilihan raya UK. Banyak sebab menyebabkan konservatif kalah, tapi salah satunya adalah negara UK tu pengundi-pengundi dia dah fed up dengan psikodrama parti konservatif. Saya rasa UMNO pun orang dah tak minat dah dengan internal psikodrama. But orang UMNO masih lagi memikirkan skrip itu adalah apa yang ditonton oleh rakyat, dan kalau kita ubah skrip dalaman ini maka orang akan sokong kita. Tak pun. Tapi kesedaran itu terlalu jauh saya rasa untuk mereka hadam. Okey, sebelum KJ menjawab soalan tentang psikodrama internal, kalau KJ nak jawab, saya nak tanya KJ, salah satu jentera yang kuat untuk UMNO ialah wanita UMNO dan juga puteri sebelum ni, dan mereka memang boleh pergi rumah ke rumah untuk mendapatkan sokongan pengundi Melayu untuk UMNO dan juga Barisan Nasional sebelum ni lah. Adakah situasi tu, keadaan tu dah berubah dalam keadaan landscape politik masa sekarang? Dari segi jentera wanita, terutamanya wanita lah, dia masih lagi merupakan jentera yang efektif dari segi coverage, dari segi liputan, sebab dia boleh pergi tempat yang orang lain sama ada tak mampu nak pergi ataupun tak boleh nak pergi. Mereka ni biasanya wanita yang dikenali di kawasan setempat, jadi dia tak ada masalah untuk pergi ke mana-mana. Dia bukan jentera luaran, dia bukan jentera yang orang tak kenal. Dia memang orang situlah. So itu kekuatan sebenar wanita UMNO. Cuma dua perkara, sama ada bila dia merayu undi tu, sama ada dia ada kesungguhan. Sebab dalam budaya Melayu ni, dia banyak non-verbal communication tau. Ada banyak benda yang tersirat. So kita mungkin datang merayu undi, tapi you boleh tahu yang rayuan itu tidak sepenuh jiwa raga. Dia macam terpaksa lah ada kat situ. Dia macam tick box. Kita boleh tengok daripada wajah dia, daripada apa yang dia cakap. Itu yang pertama. Yang kedua, kalau dia bersungguh pun, sebab saya yakin ada wanita UMNO yang sudah bersungguh-sungguh nak melihat perpaduan ni berjaya, dia sendiri tak dapat nak convince pengundi tu. So satu, saya percaya bahawa mungkin ada peratusan yang agak tinggi yang dia sendiri bila dia merayu undi dia tak convince. Yang kedua, yang yakin pun bila dia nak merayu kepada pengundi tu pun pengundi tu tak convince. Itu yang berlaku sekarang ni. Sebab banyak sangat benda lah. Dan walaupun kita cakap benda ni adalah drama dalaman UMNO,
kita tak boleh nafikan bahawa itu membina persepsi. Ya, ada orang yang dismiss kata kenapa tak boleh move on daripada isu Datuk Seri Najib Razak sebagai contoh. Tapi saya rasa isu tu penting untuk orang UMNO dan untuk sebahagian daripada pengundi Melayu. Dan kalau kita dismiss benda tu, dan kita sebenarnya dismiss satu benda yang boleh membentukkan persepsi dan perasaan yang hari ini tidak memihak kepada kerajaan. So contoh addendum ni, kita boleh dismisskan benda ni, kata okay, move on lah, ini drama dalaman UMNO. Tetapi bagi sebahagian wanita UMNO yang you cakap tu, this is important. Itu penting untuk mereka. Itu penting untuk mereka. Sebab bagi mereka, idola mereka masih lagi Bosku Najib. Dan walaupun mereka diarah untuk pergi rumah ke rumah merayu undi, mereka buat. Tapi dalam keadaan perasaan mereka gundah gulana sebab you are not helping what you promise. Dia senang aja, Kian Meng. Dia apa yang diberitahu kepada mereka adalah kalau kita bekerjasama dengan kerajaan paduan ni, kita akan usahakan supaya Datuk Seri Najib keluar daripada penjara. That's the bottom line. Dan dalam addendum ni, you get anything but. Dan saya rasa keyakinan mereka terhadap satu kerajaan dan mungkin satu kepada pimpinan UMNO sendiri sudah terhakis, dan mereka tak cakap je, tetapi it is there. So Syaril, adakah ini akan membawa apa-apa kesan dalam perdebatan dalam UMNO terhadap failure mereka, akan ada kegagalan mereka untuk akan ada, saya yakin dah ada dan akan berterusan. Tapi sama ada ia akan benar-benar mempengaruhi di luar kelompok UMNO tu, saya curiga sikit. Tapi dalam UMNO dia akan teruslah dengan internal psikodrama itu. Cuma mungkin satu lagi implikasi daripada keputusan Sungai Bakap ini. Biasanya UMNO dia suka bila pilihan raya kecil. Pilihan raya kecil negeri yang asing daripada yang lebih besar. Kerana pada hemat UMNO, dia paling cepat dan bagus untuk keluarkan pengundi Melayu. Dan kita suka kepada PRK kerana pengundi bukan Melayu ni jarang keluar, which is what happened dalam Sungai Bakap. Jadi ironi yang mungkin masih perlu ditelan oleh orang UMNO ialah sekarang ini mereka suka kepada tempat yang ramai bukan Melayu. Dan mereka suka apabila bukan Melayu banyak keluar kerana ia membantu mereka menang. Dan lebih banyak orang Melayu yang keluar mengundi, lebih susah untuk UMNO menang. Jadi ironi dalaman itu saya rasa susah untuk mereka hadam. Dan saya tak tahulah macam mana mereka reaksi. Tetapi mungkin yang lebih penting adalah kuasa dan kedudukan. The script has been flipped. The script has been flipped, dan saya rasa mereka tak tahu macam mana nak reconcile because it's internal contradiction. Tapi balik kepada isu Najib ni, saya rasa hari ni akar umbi UMNO tidak akan tenteram sehingga dia dapat jawapan. Jawapan yang dinafikan di mahkamah. Jawapan ni mudah. Ni soalan ni mudah saja. Sama ada surat tambahan itu wujud ke tidak. Itu saja. Dan selagi tak diberi jawapan, saya rasa kalau tak pengundi Melayu in general, because pengundi Melayu ada yang suka, ada yang tak suka pada Najib. Tetapi saya rasa dominant sentiment dalam UMNO, akar umbi UMNO adalah bersama dengan Najib. So selagi benda ni tak resolve dan selagi benda ni disorok, ia akan menjadi satu masalah bagi kerajaan. Dan this unity government now dan jajaran untuk pakatan ataupun kerjasama antara PHBN untuk pilihan raya umum yang ke-16 ni just survives on the will of Zahid Hamidi. That's all. That's why saya nampak dia sangat bersungguh-sungguh, sebab akar umbi UMNO is not with this. Mungkin boleh bincang ni selepas break. Okay, we'll come back after this. Selamat kembali ke episod KS bersama dengan Kian Meng. Tadi sebelum kita berhenti, Kian Meng, kita cakap mungkin kita nak round off sebelum ada banyak lagi isu yang kita nak bincang ni berkenaan dengan UMNO dan juga respons PH terhadap
sama ada UMNO ni dapat memberi nilai tambah ke tidak kepada PH dalam pilihan raya akan datang, dan juga kedudukan Najib Razak, Datuk Seri Najib Razak. Saya rasa untuk PH buat masa sekarang tidak ada downside yang begitu tinggi. Dari segi mungkin UMNO boleh bantu PH memenangi 5-10% pengundi Melayu di kawasan mix, di mana DAP bertanding dan sebagainya. Tetapi saya rasa what is the price, the political price yang mungkin DAP dan PH akan bayar. Seperti apa yang KJ kata tadi, isu BOSCO ni tidak akan dilepaskan oleh akar umbi UMNO. Mereka masih akan tanya apa yang akan dan sedang dibuat oleh Presiden UMNO untuk cuba membebaskan BOSCO. Ya, dan ini menjadi seperti apa yang saya katakan dalam episod pertama yang saya datang ke KS ni memang merupakan pada masa itu satu red line untuk DAP. Buat masa sekarang saya tak tahu sama ada pemimpin DAP masih lagi menganggap itu sebagai red line. Mungkin selepas diskaun telah dikeluarkan, mungkin selepas tawaran Presiden UMNO untuk meneruskan kerjasama ni dengan PH untuk PRU ke-16 dan berikutnya, mungkin fikiran di kalangan pemimpin DAP telah berubah, tetapi penyokong PH mereka kebanyakan masih lagi ada fikiran yang negatif terhadap BOSCO. So what is the price? Dan kalau kerjasama ni berterusan, mungkin pengundi dan penyokong PH tidak akan menyokong sebelah sana, tetapi apa yang berlaku di Sungai Bakar mungkin akan menjadi lebih serius. Kadar mengundi itu akan turun di kalangan bukan Melayu, dan walaupun DAP saya rasa masih boleh mempertahankan kebanyakan kerusi mereka, yang akan jadi mangsa tu adalah PKR, seperti yang berlaku di Sungai Bakar. Kiaming nak tanya, since Kiaming cakap beramai pengundi dan penyokong PH masih tak selesa dengan Datuk Seri Najib, actually ada tak apa-apa yang Datuk Seri Najib atau pasukan dia boleh buat untuk mengurangkan ketidakpuasan hati? Contoh sebarang pengiktirafan bahawa mungkin ada kesilapan dan kesalahan. Ya. Kerana, dan ini mungkin kita akan kembali pada ini one another day, tapi saya ada perasaan bahawa banyak penyokong tegar Datuk Seri Najib merasakan beliau langsung tak ada buat salah. Ya. I wonder, dalam minda penyokong PH yang sebenarnya tengah cari apa saja sebab untuk kekal dalam kuasa ni, maybe lah what would help them adalah some sort of acknowledgement on the part of Datuk Seri Najib or his people that something wrong happened about 1MDB. Do you think itu akan sangat-sangat membantu? Ya, ini memang akan membantu, dan saya pernah ada perbincangan dengan kawan-kawan di PH tentang isu ni, dan mungkin ini adalah satu penyelesaian kepada isu BOSCO, di mana BOSCO boleh ada satu deal di mana saya mengaku salah untuk kes 1MDB yang sedang dijalankan di mahkamah, dan pada masa yang sama Perdana Menteri PMX juga boleh mendapatkan persetujuan dan menyokong apa-apa permohonan untuk house arrest ke ataupun full pardon. Kerana saya rasa pemimpin pemimpin PH boleh juga terima kalau admission ataupun pengiktirafan tu dibuat, dan pada masa yang sama penyokong PH juga akan kata he has done a certain amount of prison. And you know KJ, saya rasa di kalangan pengundi Melayu pun yang luar UMNO yang mungkin masih susah nak terima Datuk Seri Najib ni, benda tu pun boleh membantu. Saya nak tanya KJ, kalau apa yang dicadangkan oleh Syahrin ni boleh diterima oleh PH, penyokong PH dan juga pemimpin PH, what is to stop Datuk Seri Najib and his team untuk memikir perkara yang sama dan untuk cuba melaksanakan perkara yang sama? Sebab ia berbalik kepada asas pembelaan kes ni, iaitu dia diperdaya. So dia menyentuh terus kepada asas isu 1MDB.
apa yang Kian Meng cadangkan ini memaksa Datuk Seri Najib mengambil tanggungjawab. So ini soalan yang sangat berat untuk dia membuat keputusan. Sebab pembelaan dia selama ini adalah dia tak tahu. Ya. Dan dia dipedaya oleh Jolo. Kan? Lebih kurang begitulah. Ya, more or less. So apa yang dicadangkan ini adalah bukan an admission of guilt per se, tetapi to take responsibility lah. Memang saya buat kesilapan. What will it take for him to membuat pengiktirafan seperti itu? Bila dia tak sanggup untuk meneruskan apa yang sentence dia di penjara ataupun hard to answer lah kami. We're not there kan. Kita pun tak tahu. But it is a worthwhile untuk dibangkitkan. intellectual exercise. Okay. Yeah. Mungkin ia bukan sekadar intellectual saja. Maybe. Power of suggestion. Mungkin poin yang terakhir daripada saya lah dalam perbincangan politik susulan daripada keputusan Sungai Bakap ini, mungkin akan ada pendengar dan penonton KS yang kata kenapa 3 orang ni yang agak muda masih lagi bincang tentang orang tua. Seolah-olah tak ada pilihan lain. Asyik berbalik kepada Anwar, kepada Zahid, kepada Najib. This is Joe Biden's world lah. You know. Belum lagi bincang Tun Mahathir lah. Well, Mahathir. We can throw him in also. So kalau PH ni now bila dia nampak masa Saifuddin Nasution datang sini ke KS, saya tanya dia sama ada objektif dia adalah penggal kedua untuk PMX. Dia kata dengan jelas yes, penggal kedua untuk PMX. So tapi kalau penggal kedua pun saya rasa tak sampai 10 tahun kita kena fikir what next. So dalam PH ni what next? So, dan saya bangkitkan isu ni sebab balik kepada perbincangan awal tadi, timbalan Presiden PKR Rafizi, saya rasa dia telah menunjukkan bukti bahawa dia tidak ada, saya tak pasti apa perkataan dalam bahasa Melayu, temperament. Temperament, ya. Karakter. Untuk menjadi Perdana Menteri. Ya. Ya. Mungkin di PH, saya rasa oleh kerana apa yang kita lihat dalam perbahasan ataupun debate di antara Trump dan Biden telah begitu ketara, menunjukkan keperluan untuk succession plan. Di Amerika Syarikat, succession plan itu bukan saja di pihak Demokrat tetapi juga di pihak Republican. Saya rasa di PKR dan mungkin di parti lain pun succession plan tu perlu beri pembincangan dan tumpuan yang lebih penting. Bukan saja di PKR tetapi juga di Bersatu, di PAS juga. UMNO, yeah, of course. Parti Kerabat. Dan saya rasa ada ramai orang yang belum selesa lagi. Seperti apa yang dikatakan oleh Syaril dalam episod sebelum ni. You don't want to be the first one to stick your neck out. Ya? Kalau ada seorang kata, saya rasa PMX perlu bersara selepas penggal yang kedua. He will be on the chopping block. Saya rasa mungkin Presiden UMNO perlu bersara sebelum PRU ke-16. He will be on the chopping block. Dah chop dah pun. Yeah. So that is the quandary that we are facing. Yeah. So how do we get out of this? Betul lah. Saya rasa mungkin untuk mereka yang nak melihat jauh ke hadapan, beyond cast of characters yang sedia ada, dia pun rasa agak kecewa lah. Sebab macam tak ada apa-apa harapan ataupun tak ada pilihan lain. Dan kita masih lagi cakap berkenaan dengan sosok dan individu yang samalah. Ya, but saya nak beri sedikit counter kerana apabila saya lihat PAS, memang PAS dah maybe menonjolkan seorang pemimpin yang baru yang relatively young, iaitu Samsuri. Dr. Samsuri di Terengganu, and it is one of the only parties I think that has shown that succession plan. Mungkin selepas pemilihan Parti Bersatu pada bulan September tahun ni, mungkin ada succession plan yang lebih ketara. Tetapi buat masa sekarang di kalangan Parti Melayu, saya rasa hanya PAS saja yang telah announce plan seperti itu. Bukan secara
umum tetapi the implications. Kalau saya boleh tutup dengan ni KJ Kaming, saya rasa tengok balik wawancara kita bersama dengan Dr. Sam di Keluar Sekejap dan lihat pada komen-komen penonton, ramai yang suka bukan kerana hujahnya begitu tajam, bukan kerana dia dapat membentangkan perancangan dasar yang sangat hebat, tapi disebabkan nadanya yang sederhana. Temperament tu. So saya rasa kita dalam fasa politik yang lain tau sekarang, yang mana the superstar smart guy, it's not really the one that people want. Apa yang mereka tercari-cari ialah sosok macam itu, yang boleh diharapkan ada kebijakan dan kebijaksanaan, tapi bukannya orang yang paling pandai dalam bilik. Bukan itu yang orang cari sekarang. Mungkin pengundi di Malaysia sekarang mereka nak alternatif yang lebih ramai, yang lebih banyak, bukan sekadar macam Trump dan Biden saja. Mereka nak satu competition yang lebih meluas. Tapi saya rasa itulah kesederhanaan itu. It's not the firebrand right now. It's the kesederhanaan. The mistake that kesilapan yang saya nampak PH buat, dan mereka tak tahu yang mereka sedang buat kesilapan ni. Bila saya tengok ada kritikan terhadap PH dan dia tak boleh nak jawab kritikan tu, sama ada kritikan politik ataupun kritikan dasar. Dia akan cakap, so you nak undi siapa? You nak undi Hadi, you nak undi Mahyudin. They don't know that actually bila masa sesuai nanti, PAS akan kata no, actually it's Dr. Sam, and they're going to lose. Dan saya rasa kita masih ada lagi masa 2-3 tahun sebelum PRU ke-16. Mungkin dalam masa ini Dr. Sam boleh dinampak sebagai seorang pemimpin PAS yang boleh diterima oleh orang bukan Melayu. Ya, mungkin. And when we get to that stage, that is when PH will find that it's too late. Ya. So anyway, kita pergi kepada isu lain pula, ya. Hangat juga dibincangkan berkenaan dengan laporan Ketua Audit Negara. Kian Meng mungkin boleh ceritakan sikit tentang Ketua Audit Negara ni, fungsi dia? Saya rasa sebelum saya pergi ke fungsi, untuk pengetahuan penonton, Ketua Audit Negara adalah Datuk Wan Suraya. Sebelum ni adalah TKSU di MITI, dan juga KSU di Menteri di Kementerian Kooperatif dan juga Perusahawanan. Beliau memang seorang yang agresif dan juga fierce. Dan saya rasa ini akan set the stage for laporan LKN yang seterusnya, di mana ada banyak isu yang hangat akan dibangkitkan. Dan laporan LKAN ni, laporan Ketua Audit Negara ni biasanya merangkumi kementerian dan juga agensi di bawah kerajaan, di mana beberapa perkara yang tidak dilakukan dengan baik diketarakan, dan ada juga show yang mereka kemukakan untuk diperbaiki. Itu sebagai satu rumusan. LKN ni daripada dulu kan, daripada dulu memang mendedahkan ataupun membangkitkan sebarang pertikaian dan persoalan. Adakah kami merasakan kali ini lebih banyak ataupun lebih panas daripada sebelumnya? Ia lebih panas oleh kerana beberapa sebab. Satu ialah Ketua Audit Negara Dato' Wan Su ni, she was appointed last year. Jadi saya rasa mungkin ada KPI yang beliau nak buktikan. Tu nombor satu. Nombor dua, laporan Ketua Audit Negara tu mengenai beberapa isu yang hangat bersama dengan laporan PAC, laporan Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang, yang juga touch on topik yang sama, iaitu prestasi HRD Corp. So untuk makluman pendengar dan juga penonton KS, bukan semua benda dalam laporan Ketua Audit Negara dibincang oleh Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara kan? Ya. Dia akan pilih beberapa topik yang menarik lah, ataupun yang mempunyai satu kesan kepada perbelanjaan negara. Tak ada resources, tak ada sumber untuk siasat semua benda. Sebelum saya rasa sebelum tahun 2018, memang Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang, mereka akan ikut apa yang diterbitkan oleh Ketua Audit Negara ni, dan mereka akan panggil orang untuk menjawab, untuk mendapatkan penjelasan yang lebih mendalam.
Tetapi waktu ini untuk laporan PAC ni, mereka on their own inisiatif sendiri membuatkan siasatan terhadap serentak dengan serentak persiapan laporan ketua audit negara. So kita pergi kepada beberapa pertemuan yang menarik lah. So yang pertamanya adalah HRD Corp. Ini di bawah Kementerian Sumber Manusia Kesuma, di bawah saudara Steven Sim sekarang ni. Ada banyak dari segi KPI yang tak diluluskan oleh lembaga pengarah, penyaluran levy kepada majikan yang tidak menetapkan sasaran yang perlu dicapai, penggunaan grant kerajaan yang dicurigai, pengurusan aktiviti yang melibatkan pengurusan skim levy, pembelian hartanah, pembelian dan pelaburan yang dibuat yang tidak melalui tadbir urus yang bagus. Apa apa yang perlu dibuat? So sekarang ni LKN, Ketua Audit Negara telah pun membuat rumusan bahawa ada banyak kelemahan. So what is the next step? Adakah ini menjadi satu kes siasatan oleh polis ataupun SPRM? Jadi saya rasa untuk kes HRD Corp ni, oleh kerana ia diberi tumpuan oleh PAC dan juga Ketua Audit Negara, saya rasa isu ni adalah isu yang terpanas. Dan oleh kerana jumlah duit di bawah HRD Corp ni juga adalah besar. Sekarang saya rasa reserve mereka lebih daripada 3 bilion ringgit kalau tak salah. Dan juga kutipan levy telah meningkat selepas amendment of the HRD Act pada tahun 2021. Jadi saya rasa isu ni memang hangat dan juga merangkumi 3 menteri sebelum ni. Ada 2 menteri DAP dan seorang menteri dari MIC. 2 menteri DAP siapa ya? Kula. Tahun 2018 sampai 2020 tu. Siva Kumar 2022 sampai 2023 dan juga Saravanan 2022 sampai 2022. Dan saya rasa ada mungkin sedikit konsistensi, ialah walaupun pengurusi ada ubah 1-2 kali, tetapi sejak 2020 CEO yang saya rasa kami juga kenal. Dato' Syahul adalah CEO dalam pembincangan ini. Dan saya rasa dari segi governance, kerana ada banyak perkara yang telah di-highlight dalam kedua-dua laporan ini, memang saya rasa Dato' Syahul, I don't envy him. He is in the hot seat now. Kalau tengok balik kepada perbincangan selepas rombakan kabinet, saya rasa mungkin KJ kot, ataupun kalau tak ada tetamu lain yang tanya saya, KJ yang tanya saya siapa menteri yang saya rasa akan menjadi yang boleh perform ataupun yang boleh buat sesuatu perubahan yang besar, saya pilih pada waktu itu Steven Sim. Sebab saya fikir Kesuma ni adalah satu kementerian yang banyak cabaran dan banyak penambahbaikan yang boleh buat. Dan bila kita lihat laporan LKAN dan juga PAC, saya tengok sekali imbas lah, tak sempat baca penuh. Tapi laporan PAC itu sebenarnya lebih tajam. Lebih tajam daripada rumusan ataupun dan lebih panjang juga daripada laporan Ketua Audit Negara. Ada beberapa perkara yang macam KJ dah sebut. Satu lagi saya tengok dia beli options tanpa kelulusan investment panel, ataupun dia memperbaharui option tersebut. Bagi mereka yang kurang arif, option ni basically you beli, bukan beli saham tu secara mutlak, beli satu kemampuan untuk jual dan juga beli pada harga yang telah ditetapkan lah. Tapi memang ada risiko lah, put and call risiko yang lebih tinggi berbanding dengan membeli saham. Saya tak pasti sama ada PAC menjumpai bahawa ada kerugian besar, tetapi tadbir urus tu sendirilah yang menjadi pertikaian kan. How come you can renew your options without IP atau IC approval? Jadi perkara itu saya yakin akan disiasat. Dalam laporan Ketua Audit Negara, mereka memang ada point out, highlight kerugian yang telah yang not realised, yang belum dinyatakan dalam because you haven't pelaporan. exited your position. Kemudian yang lebih merisaukan adalah kes di mana ada nama pelatih yang sama berulang kali dan nombor IC yang sama berulang kali.
yang membuatkan PAC mungkin dan juga LKN curiga lah kesahihan program latihan. Tidak semestinya bukannya menjamin ada sebarang salah laku, tetapi sudah tentu ada kelemahan. Mungkin perlu dijelaskan sewaktu siasatan yang lebih mendalam. Saya nak ambil kesempatan ni untuk mungkin tanya KJ berdasarkan pengalaman KJ sebagai menteri. Kerana saya rasa satu cabaran dari segi structure institutional structure ialah dalam isu ini CEO dilantik terus oleh menteri. Mungkin di agensi yang lain, statutory board yang lain, kerana HRD Corp ni bukan stat board, ia adalah company limited by guarantee. Jadi untuk stat board, chairman akan dilantik oleh, pengerusi akan dilantik oleh menteri. Jadi pengerusi bersama dengan ahli lembaga pengarah, the board of directors, mereka akan lantik CEO. Jadi untuk KJ sebagai seorang bekas menteri, isn't there a lot of pressure for the CEO to listen to whatever the minister wants him or her to do? Dan ini mungkin boleh menjelaskan sedikit sebanyak tentang the lack of proper governance. Kerana menteri suruh kawasan menteri adalah tapa, jadi saya beli satu shop lot di sana, shop lot di sana untuk upgrade menjadi satu tempat melatih orang asli dan sebagainya. Memang betul lah. So sekarang ni penyelesaiannya, so apa yang perlu dibuat adalah pertamanya kena perhalusi satu persatu isu yang dibangkitkan dalam laporan PAC dan juga LKN. Sama ada unsur jenayah. Kalau ada unsur jenayah mesti diambil tindakan oleh PDRM ataupun SPRM. Kedua, untuk memahami kalau tidak ada unsur jenayah, di mana kesilapan dia, adakah kesilapan dia ataupun adakah punca dia disebabkan arahan politik. Jadi kalau begitu perkara-perkara seperti itu mesti dielakkan melalui pindaan kepada peraturan dan juga akta. So itu semua kena dijalankan lah. So sekarang ni dua, pertamanya the law if it's been broken, dan yang kedua adalah lebih kepada the governance, dan juga apakah consequences, sama ada akan ada kesan ke tidak terhadap siapa-siapa yang ada di kesuma itu. Sebab apa yang Kian Meng kata, ini melibatkan 3-4 menteri, termasuk Steven, walaupun Steven agak baru, tetapi beliau juga adalah menteri sekarang ni, di mana HRDC dan juga ketua pegawai eksekutif HRDC masih lagi orang yang sama. So dia kena juga memberi penjelasan apa yang telah pun dia buat sejak dia dilantik sebagai menteri, supaya benda ni tak berulang nanti. I don't know if he's come up with a statement or not. He's come up with a statement dalam Instagram di mana dia telah kata ada beberapa pembaruan yang telah dilaksanakan selepas dia menjadi menteri. Tetapi saya nak tanya KJ, if you were in Steven's position, oleh kerana ada banyak isu seperti ini telah dibangkitkan, is there some pressure for you as a minister to at least do some symbolic things? Mungkin bukan simbolik juga, to let's say replace the CEO of HRD Corp. Yeah, possibly at least on leave, administrative leave, sehingga satu siasatan dibuat untuk memastikan tidak ada unsur jenayah at the very least. Ya, tidak ada unsur jenayah. Dan ini juga memberi peluang kepada ketua pegawai eksekutif itu untuk membersihkan nama dia, memberi kerjasama kepada SPRM, sebab laporan dah dibuat terhadap SPRM. KSU dan juga ketua pegawai eksekutif dah buat laporan. Ini high profile case. Dari segi tata kelola, dari segi governance, cara yang terbaik adalah untuk mungkin mengambil cuti sehingga siasatan selesai. Dan mungkin dengan cara itu ia akan memberi keyakinan kepada orang ramai bahawa at least walaupun due process, dia tidak menghukum orang terlalu cepat, tetapi ada nampak proses yang meyakinkan. Cuma Kian Meng, dengan cara saya nak sebut tentang LKN ni lah, sebab macam Kian Meng kata, saya ada pengalaman 3 kementerian, dan waktu saya jadi menteri pun kementerian saya banyak kali dijadikan sebagai dimasukkan dalam laporan. Sebab saya di KBS dulu saya buat Sukan C, projek besar. So biasanya LKN ini akan membuat laporan berkenaan dengan perolehan besar, perolehan besar, Sukan C, vaksin, so semua itulah yang melibatkan saya.
saya hormat dan faham kerja Jabatan Audit Negara, tetapi ada beberapa perkara yang saya nak cakap lah tentang kelemahan audit ni. Sebab kita jangan dalam keadaan kita kata semua yang dibuat oleh Jabatan Audit Negara tu tak boleh dipersoalkan dari segi metodologi dia. So antara masalah dia adalah julat masa yang disiasat itu berlaku lebih awal lagi. So kadang-kadang kesalahan atau kelemahan dalam metodologi yang digunakan, dia membawa kepada penemuan yang outdated ataupun tak tepat. Dah di-fix benda tu. Dan saya ada banyak kes di mana benda tu dah dijelaskan, sebab dia bukan hanya buat audit, dia buat audit lepas tu dia panggil kementerian untuk menjawab dan dalam exit conference pun menjawab lagi, tetapi masih lagi tak puas hati. Dan dia highlight benda tu. Kadang-kadang terdapat kelewatan dalam pembentangan LKM, penemuan dan cadangan laporan mungkin tidak lagi relevan sebab benda tu dah diambil kira. Dah ditegur dan dah diambil kira dan dah di-explain. So, and then LKN kadang-kadang saya nampak terlalu fokus kepada masalah spesifik. Dan dia tak melihat kepada the systematic, the bigger picture. The bigger picture. Dia tengok kepada that one, kenapa benda ni, kenapa meja ni ada kat sini dan bukan kenapa kat sini. Kenapa stapler tu ada. You've seen this, right? You've seen this sometimes. Dia kata kenapa peralatan ni diletak di dalam store ni dan bukan store tu. Dan kita explain sebab yang store yang satu lagi tu memang dah tak ada ke ataupun dah penuh. Sebab tu kita terpaksa letak kat situ, tapi masih lagi ada kenapa dalam peralatan tak digunakan. Kenapa peralatan ni tak digunakan. Peralatan ni so ada reason dia. Okay, kita boleh kata maybe it's not optimum use of peralatan yang sedia ada, tapi ada reason dia. Dan kadang-kadang dia myopic sangat. Dia pergi kepada benda tu dan dia highlight. Dan bila dia highlight, benda tu jadi laporan yang berjela-jela lah. Seolah-olah resources are wasted. And I know you've seen this. Kerana setiap penggal parlimen, saya memang akan baca, mungkin bukan semua dalam dengan teliti, tetapi memang saya akan baca rumusan dan show tu. Dan ada banyak perkara yang, dan bukan semua patut di-highlightkan, tetapi saya rasa salah satu cara di mana masalah ni boleh diatasi ialah kaedah yang sedang digunakan oleh kerajaan ini ialah untuk membentangkan LKAN dan untuk memberi peluang kepada ahli parlimen untuk buat debate di parlimen. Itu benda yang bagus lah. Supaya ada yang akan berlaku tahun ni. Dan ada komitmen. Kali yang pertama ialah minggu depan. Okay. Minggu depan. Kiameng, mungkin last berkenaan dengan LKN ni, ini ada satu projek yang saya tengok Kiameng sendiri minat, River of Life. Ya, betul. Sebab saya rasa tak ada ahli parlimen lain yang pernah meredah Sungai Gombak. Ya, Sungai Gombak dan Sungai Klang. Dan Sungai Klang. Kiameng telah pun kayak. Ya, betul. I don't know why you did that. I hope you had like your tetanus shot lepas tu. Apa cerita River of Life ni? Sebab River of Life ini dicanangkan sebagai satu penyelesaian yang world class, terutamanya di Kuala Lumpur, di actual Kuala Lumpur, tempat di mana pertemuan Sungai Gombak dan Klang. Apa jadi kepada sungai hidup ini? Sungai Nadi Kehidupan. Nadi Kehidupan. Saya pasti Syaril dan juga KJ pernah pergi ke tempat dan juga bandar antarabangsa di mana sungai itu merupakan satu tempat pelancongan. Ada seperti Clarke Quay, Boat Quay di Singapura, di Taipei, di Han Chicago, River, di Hanover, ada banyak tempat seperti itu. Dan bila saya nampak tekad kerajaan pada masa itu di bawah NKRA, kalau saya tak silap, yang di push, digalakkan oleh saya kalau tak silap digalakkan oleh pemandu. Ini memang merupakan satu projek yang saya rasa boleh memberi satu kesan yang begitu besar kepada downtown Kuala Lumpur, menjadikan Sungai Klang dan Sungai Gombak sebagai satu tempat untuk menarik pelancong dan juga untuk menaikkan taraf Kuala Lumpur sebagai satu bandar antarabangsa. So that is why I took attention to it, dan saya tak nak jadi ahli parlimen pembangkang yang sentiasa kritik kerajaan tanpa apa-apa bukti dan juga pengalaman. Jadi saya mengambil keputusan untuk masuk ke sungai,
tengok keadaan di River of Life ni, dan memang ada banyak perkara yang telah dibuat, tetapi malangnya selepas tahun 2018 tidak ada accountability. Masa tu tak ada lagi pemandu. Saya rasa projek ini diabaikan oleh beberapa menteri. Ada menteri PH, ada menteri Bersatu, ada menteri UMNO. You can go and check siapa menteri wilayah persekutuan. Ada 3 pada masa itu. And even now the current menteri pun saya rasa tidak memberi apa-apa perhatian ataupun tumpuan kepada projek ini. So without the ownership, this project akan terus menjadi satu perkara yang tidak akan diberi kepentingan yang perlu. Tapi sama kita dah cakap tentang River of Life ni, sungai nadi kehidupan, apa yang Kian Meng akan buat sekiranya Kian Meng ada kuasa untuk buat projek River of Life ni? Sebab saya nampak nak bandingkan Sungai Kelang dengan Sungai Gombak ni dengan sungai-sungai di bandar-bandar besar lain, agak mungkin susah buat perbandingan juga. Sebab sungai ni dia kadang-kadang dia naik, kadang-kadang dia cetek. So ialah macam sungai di tempat lain, tapi perbandingan ataupun perubahan paras Sungai Gombak dan Sungai Kelang ni agak ketara. So susah untuk kita jadikan sebagai satu tarikan pelancongan. Dan dia agak kotor lah. Dia agak kotor lah. Walaupun salah satu strategi ataupun taktik River of Life di bawah Kunan dulu, dia letak lampu biru dan dia cat semua benda tu biru. Nampak waktu malam tu you tak boleh tengok. So bila Datuk Seri Najib pergi masa pelancaran River of Life ni, nampak biru je, tapi kita tahu it's just got mist dan sedikit ada kabut mist sikit semua, nampak biru. Tapi sebenarnya bila pagi tu nampak dia sama je. Memang kotor. Jadi bagi saya ada 3 matlamat untuk projek ni. Matlamat yang pertama ialah untuk menaik taraf kebersihan sungai sampai ke tahap 2B. 2B maksudnya boleh melakukan recreation activities. Yang paling best apa? Satu. So sekarang ni apa? 50? Bukan. Sekarang ni kelas mungkin kelas tahap 3. Oh, 3. Ya, waktu COVID dah naik sampai tahap 2. Oh, okay. Tak ada orang pergi buang sampah dan sebagainya. Tu matlamat yang pertama. Matlamat yang kedua ialah untuk meletakkan lebih jogging track. This one another reason why saya ada minat, kerana saya pergi sana untuk buat jogging. Buat jogging track, orang boleh jalan dari Mid Valley terus ke Central Market, belakang Brickfields kan? Ya, belakang Brickfields. Boleh you can cycle there. Ya, kita nampak di Singapura pun ada projek seperti ini. Mereka panggil National Park Connectors. Ya, tu nombor 2. Yang nombor 3 ialah apabila perkara ini dibuat secara hemat dan juga mampan, kerajaan juga boleh jual tanah dengan cara yang telus dan transparent dekat River of Life ni dengan harga yang lebih tinggi. Ya, jadi ketiga-tiga perkara ni tidak dilaksanakan dengan betul mengikut laporan Ketua Audit Negara. Ya, so if I had one wish, kalau KJ ada chance untuk menjadi mayor KL seperti yang dikatakan oleh KJ sebelum ni, I would like to be put in charge of the River of Life project lah. Okay. Untuk membersihkan sungai, untuk menaik taraf dan sebagainya. Okay, ada apa-apa lagi berkenaan dengan Ketua Audit Negara? Tak ada, mungkin tak ada. Kita boleh beralih sikit kepada isu-isu lain. Dah banyak dah kita bincang. Sepintas lalu kita nak sentuh ada beberapa lagi isu berkaitan dengan isu ini menarik, isu berkenaan dengan insurans. Saya tak pasti Syaril ataupun Kian Meng mengikuti isu insurans ini. Tetapi ada sedikit keresahan susulan daripada pengumuman yang telah pun dibuat oleh Bank Negara Malaysia. So Bank Negara Malaysia sekarang ni mewajibkan syarikat insurans dan takaful sediakan pilihan produk insurans takaful dengan co-payment ataupun deductible. Ya, so apa yang apa maksudnya? Maksudnya untuk mereka yang nak beli produk insurans takaful kesihatan yang baru, pemegang polisi maknanya dia akan terpaksa membayar 5% daripada jumlah tuntutan yang dibuat oleh pemegang polisi. Jadi kalau jumlah bil perubatan pesakit adalah 50,000, pemegang polisi perlu membayar 2,500 dan selebihnya dibayar oleh syarikat insurans takaful berbanding dengan polisi yang sedia ada
di mana mereka yang tidak berniat untuk mengubah polisi, mereka sedia ada, mereka syarikat akan membayar sepenuhnya. So ini polisi baru. Ini polisi baru dikatakan sebab healthcare inflation, kos semakin meningkat, dan ini telah memberi tekanan kepada keuntungan syarikat-syarikat insurans dan juga takaful yang kalau tak silap saya keuntungan mereka telah pun terjejas disebabkan apa yang dikatakan sebagai health inflation dan juga payout yang semakin meningkat, walaupun masih lagi keuntungannya berbilion-bilion, tetapi mereka telah minta supaya Bank Negara keluarkan garis panduan yang baru ini. Ada yang cuba menyampaikan berita yang tidak lengkap yang mengatakan bahawa semua insurans selepas ini akan ada unsur co-payment. Maksudnya option saja. Tapi ini option saja untuk mereka yang beli insurans yang baru. Tetapi Kian Ming dan Syaril, saya agak khawatir sebab bila saya baca kenyataan daripada Bank Negara, mereka kata pengambilan produk beserta ciri-ciri pembayaran sama, co-payment ini, yang lebih meluas secara beransur-ansur bertujuan untuk membantu membendung inflasi kos perubatan di Malaysia. That means they say that this is going to be expanded further and further lah. Dan apa yang saya khawatir sebagai bekas Menteri Kesihatan adalah syarikat insurans dan takaful akan meletakkan premium yang sangat-sangat tinggi untuk polisi di mana orang tak perlu buat co-payment. Ataupun co-payment tu dihadkan mengikut satu jumlah and not by percentage. Ataupun premium dia sangat-sangat tinggi berbanding dengan polisi. Jadi walaupun kita faham, tetapi saya agak khawatir dengan cadangan dan juga dasar daripada Bank Negara ni, sebab pertamanya kita melihat bahawa syarikat insurans dan takaful mesti akan ambil kesempatan dan mesti akan cuba tolak orang kepada polisi yang baru, di mana 5% tu terpaksa dibayar oleh pesakit itu sendiri. Yang kedua, ini akan menyebabkan mereka yang tak mampu nak bayar co-payment untuk pergi ke hospital kerajaan yang semakin sesak dan semakin overburden. Dan yang ketiga, kita tidak address isu yang sebenar, iaitu inflation, medical healthcare inflation lah, di mana syarikat perubatan swasta ini bila pesakit itu datang, dia akan cadangkan macam-macam test, orang pun tak tahu, bila dia dapat bil dia terkejut sebab bil tu terlalu tinggi. So di sini dia bukan hanya soal insurans, dia bukan soal kawal selia oleh Bank Negara Malaysia, tetapi apa peranan KKM. Dan waktu saya berada di KKM dah memang ada perbincangan berkenaan kita nak start dengan drug price, sebab tidak ada drug price transparency. Dan kos perubatan itu, kalau kita pergi ke hospital, antara kos yang digunakan untuk cross subsidize benda lain, dan bila orang dapat bil dia terkejut sebab terlalu tinggi kos perubatan. So bila kita tak tangani masalah yang sebenar, root cause dia, iaitu medical price inflation, maka dia akan memberi kesan seperti inilah. Dan akhirnya saya risau bahawa orang yang terpaksa bergantung kepada health insurance ini sama ada terpaksa bayar premium yang semakin meningkat untuk full payment daripada insurance company, ataupun terpaksa mengambil co-payment punya plan ni. I don't know if you guys have any thought. Ya, saya rasa untuk buat penjelasan yang sekali lagi, 5% itu yang saya faham adalah minimum. Maknanya Bank Negara telah mewajibkan elemen ataupun unsur co-payment ini selepas diperkenalkan nanti mesti sekurang-kurangnya 5%. Maksudnya boleh lebih daripada 5%. Maksudnya benar masih boleh tawarkan tanpa unsur co-payment, maknanya full coverage macam biasa. Tetapi mesti ada ciri-ciri co-payment. Itu memberikan gambaran macam kita sebut tadi, bahawa barangkali dua benda akan berlaku. Syarikat insurans dan takaful sama ada akan meletakkan tambahan premium yang sangat-sangat prohibitif, yang sangat-sangat besar untuk mengelakkan orang, untuk mendorong orang pergi kepada produk co-payment, ataupun dia langsung tidak akan menawarkan tawaran yang tidak ada unsur co-payment. Sebab Bank Negara tidak mewajibkan mesti ada dua-dua. Bank Negara cakap, I'm not saying you cannot offer yang tak ada co-payment,
Tapi you must offer yang ada co-payment. So betul. saya nampak memang akan ke arah ke situ. Dan bagi saya, pertama nak kena faham, mungkin saya rasa ramai yang tertanya, saya pun terdetik tertanya, kenapa Bank Negara yang buat benda ni? Kerana Bank Negara dalam sudut pandang dia kawal selia industri insurance. Betul. Dan macam KJ katakan tadi, saya bacalah the net underwriting income. Syarikat insurans takaful ni kan, Keming, dia ada dua punca pendapatan lah. Satu pelaburan, dia ambil kita punya ni dan dia melabur. Tapi satu lagi ialah perbezaan antara premium yang dia kutip dan juga tuntutan yang dia bayar. Yang itu sudah mencatat kerugian dan hanya ditop up oleh pendapatan dari pelaburan. Atas sebab itu, Bank Negara merasakan bahawa industri insurans dan syarikat insurans ni adalah mungkin systemic risk, kerana antara lain syarikat insurans adalah antara pelanggan kepada bond kerajaan yang agak besar. So Bank Negara dia akan nampak itu. So saya faham that Bank Negara is worried about that, about kedudukan industri insurans dan syarikat insurans ni penting. Tetapi mungkin macam KJ katakan, perlu ada pembabitan KKM sekarang dalam kawal selia industri insurans. Kerana you cannot expect, yalah, Bank Negara takkan dia nak sibuk pasal healthcare inflation lah. Apa yang berlaku dalam private hospital tu bukan kerja dia. Kerja dia nak make sure industri insurance tu boleh berjalan dengan baik. Sustainable. But maybe it's time untuk KKM juga terbabit dalam kawal selia. Kerana healthcare inflation ni, kita tengok kadang-kadang glove yang dia charge ada nampak dalam tular dalam media sosial. One glove RM37. Benda-benda yang memang tak masuk akal lah. Yang menyebabkan yalah, claim sangat-sangat tinggi. Jadi saya tak kata bahawa co-payment ini bukan sebahagian daripada solusinya, tetapi saya fikir perlu ada juga solusi yang lebih asas, upstream, iaitu the healthcare inflation itself. Adakah ada cara macam KJ kata, drug prices, but even the medical supplies, right? The gloves, all these other things yang mungkin boleh dikawal selia supaya tidak menyumbang kepada masalah asas ini. Saya nak tambah 3 poin. Poin yang pertama ialah saya rasa salah satu sebab kenapa cost untuk supply macam tu adalah lebih tinggi kerana ada limit, dan saya rasa KJ pun tahu untuk apa yang boleh dikenakan di hospital swasta untuk operasi, untuk operations for your surgery dan sebagainya. Itu tersenarai dalam satu jadual, right? So itu adalah poin yang pertama. We can have a more longer discussion on whether that's right or wrong. Poin yang kedua ialah saya masih belum tentu sama ada isu ni akan membabitkan ataupun melibatkan insurance yang dibayar oleh majikan. Maksudnya ada ramai orang yang kerja di sektor swasta, macam saya pun kerja di universiti. Memang ada satu plan untuk majikan. Sama ada majikan juga akan diwajibkan untuk ada satu co-payment system seperti So kalau co-payment dalam kes majikan ni, siapa yang akan bayar co-payment tu? Saya belum tentu lagi. That's the question kan? Saya rasa isu yang ketiga ialah isu yang terpenting sekali, iaitu apa yang dikatakan oleh Syaril dan KJ tadi, iaitu penglibatan KKM dalam isu ni. Dan saya nak tanya KJ juga, kerana sebelum tahun 2018 ada satu kajian yang menyeluruh yang telah dibuat oleh, kalau tak silap, Harvard Institute of Public Health di bawah KKM. Masa itu kalau tak silap Dr. MIC punya kementerian, Dr. Subramaniam, dan dalam cadangan ini, dalam kajian ini, mereka ada cadangkan satu National Health Insurance Policy. Dan memang menjadi satu perkara yang sensitif, dan One Malaysia Health dan sebagainya. Dan saya rasa One Care. Dan saya rasa isu ni perlu dibangkitkan semula, because there are some elements in that study yang saya rasa mungkin boleh diperkenalkan pada waktu ini. Wow, itu satu perbincangan yang sangat sensitif, yang memerlukan masa yang agak panjang, dan saya setuju sebab ini tak boleh dibincangkan in isolation. Ini mesti dibincangkan soal healthcare inflation yang Syaril ceritakan, dan juga in the whole context of how to pay for public healthcare, full stop. Tetapi kalau kita nak hadkan perbincangan kepada apa yang berlaku ini, cuma saya nak bangkitkan isu ni dan memaklumkan kepada Bank Negara Malaysia. Bank Negara Malaysia sudah pasti hanya melihat daripada sudut
kesihatan sektor kewangan, Financial dan financial sustainability. sustainability, because that's their mandate. Tetapi unintended consequence kepada bank negara, kepada governor dan juga rakan-rakan di bank negara adalah ini yang pertama, the insurance companies are profit making, so they will definitely push people towards the co-payment. They'll start making premiums for the full payment extremely high. And apa yang Syaril kata betul, 5% tu minimum, dan disahkan bahawa bank negara serah kepada insurance company untuk meletakkan apa maximum co-payment, whatever the policy is. So in that case, of course, insurance company ataupun syarikat insurance ada kuasa, dan bukannya pengguna ataupun dalam hal ini mereka yang akan gunakan insurans tersebut. Yang ketiga adalah ini akan memberi tekanan kepada sistem kesihatan awam, sebab ramai yang mungkin kalau tak dapat liputan daripada majikan pun ataupun dia bayar sendiri, dia akan pilih untuk menghentikan insurans mereka sebab mereka rasa bahawa mereka tak mampu nak buat co-payment ataupun tak mampu nak bayar premium yang dinaikkan untuk polisi yang sedia ada, dan mereka akan pergi balik ke hospital kerajaan yang semakin sesak dan semakin dibebani dengan kes yang meningkat. So saya harap bank negara fikir benda ni lah, sebab dia hanya melihat dari segi kelestarian sistem kewangan, tetapi dia tak fikir mungkin berkenaan dengan unintended consequence yang akan jadi kepada sistem kesihatan dan juga kepada rakyat kita. Quick two reactions KJ. Yep. Pertama ialah sokong apa KJ katakan, dan mungkin bank negara sendiri kena tengoklah dia punya laporan pun menunjukkan bahawa household saving untuk sebahagian besar rakyat Malaysia memang tak cukup. So mungkin kena cakna dengan hal tersebut. Dan kedua ialah cadangan, mungkin Kiaming dan KJ ialah for now maybe limit lah the ceiling of the co-payment. Sebab nampak macam sekarang ni tak ada cap So KJ gunakan contoh bil 50,000, tapi kalau bil 100,000 dan orang kena bayar 10% co-payment misalnya, it becomes very very prohibitive. So dia tak ada cap tu yang mungkin boleh ditambah baik kalau boleh kita bagi cadangan. Kameng, anything else on this? No. Okay, mungkin satu lagi sebelum kita pergi ke break. Banyak isu hari ni. Ini berkenaan dengan rang undang-undang yang sedang dibincang di Parlimen, ya, di Parlimen oleh yang telah pun dibentangkan oleh Kementerian Dalam Negeri. Ini adalah rang undang-undang yang diberikan nama penagih dadah. Rang undang-undang penagih dadah dalam kurungan rawatan dan pemulihan pindaan 2024. Tujuan rang undang-undang ni adalah untuk kita membuat satu peruntukan mengenai rawatan dan pemulihan penagih dadah. So dengan ringkas dia, selama ini rang undang-undang ataupun tindakan yang diambil terhadap mereka yang drug dependent ataupun melihat kepada isu drug addiction ini adalah lebih kepada pendekatan menghukum ataupun criminalize, dan dasar ini adalah mengalihkan penyalahguna dadah dari hukuman pemenjaraan kepada program rawatan dan pemulihan. Benda yang bagus, benda yang kami dulu pun telah bangkitkan isu ni. The Centre pun telah buat laporan tentang isu ini, boleh kita letak di show notes link kepada kajian yang telah pun dibuat oleh The Centre sebelum ini. Beberapa tujuan. Yang pertamanya sebab scientifically berkesan, tidak melihat isu penagihan dadah ini dari sudut jenayah tetapi dari sudut pemulihan dari segi kesihatan. Yang kedua, untuk mengurangkan kesesakan di penjara kita, sebab sebahagian besar daripada kes pemenjaraan adalah berkenaan dengan kes dadah, dan ia tidak membantu dan ia menjadikan penjara kita sesak, dan mereka tidak merawat ataupun melihat kepada isu yang sebenar, iaitu rawatan dan pemulihan. Cuma dengan ringkaslah Syaril dengan Kian Meng, sebab saya rasa kita secara prinsipnya setuju, tetapi ini lebih kepada proses penggubalan undang-undang, Kian Meng, sebab benda bagus, tujuannya okey, ya, kita faham, tetapi bila dibentang di Dewan Rakyat untuk perbahasan dan sudah pun dibentang untuk bacaan kedua, sekarang ini tengah bahas, banyak tentangan. Saya bacalah antara lain Ram Karpal Singh, Bukit Gelugur, sahabat baik saudara Kian Meng,
dia kata magistrate terpaksa ikut syur yang dibuat oleh pegawai pemulihan AADK, dan bukannya doktor, medically trained doktor, dan tidak ada penjelasan berkenaan dengan siapa dia pegawai AADK. Adakah pegawai AADK ini mampu dan mempunyai kepakaran? Sebab banyak isu yang dibangkitkan seolah-olah KKM tidak dilibatkan sangat dalam perbincangan ini. Sebab satu lagi pandangan yang telah pun dibuat adalah bahawa Teresa Kok contohnya, dia bangkitkan bahawa mereka yang sekarang ini dipenjarakan di bawah Section 15 Dangerous Drug Act di bawah Kementerian Kesihatan, tetapi akta itu tidak pun dibawa untuk buat pindaan. Tidak ada bacaan pertama pun pindaan kepada akta dadah berbahaya di bawah Kementerian Kesihatan. Jadi sekarang ni wujud dua, sebab masih lagi wujud kesalahan di bawah DDA dan diperkenalkan ni. Jadi penguatkuasa nanti dia guna yang mana? Sama ada dia masih boleh tangkap, dan dia mungkin akan tangkap kalau dia sekiranya dia tak nak guna akta yang baru ini. So isu dia banyak kelompongan, banyak komen juga. Contoh Mas Ermiati daripada Masjid Tanah bangkitkan soal tidak ada engagement daripada civil society ataupun daripada masyarakat sivil tentang perkara ini, dan juga Sadiq dan juga Yobin telah pun bangkitkan isu bahawa okey, kalau nak buat dari segi decriminalisation ni, kena ada satu kerangka yang menyeluruh, comprising legal, health, social workers, medical officer daripada KKM dan juga AADK, dan seolah-olah tidak lagi ada struktur yang menyeluruh yang nak sambut pelaksanaan akta ni. So I don't know, maybe Kian Meng boleh. Saya pernah mengikut AADK untuk buat macam serbuan di kawasan saya. Dan mereka memang ada pengalaman, tetapi pengalaman tu dalam sebulan lepas tu saya rasa pemulihan tu adalah satu cabaran yang besar, bukan saja untuk di Malaysia tetapi di mana-mana negara pun. Dan mungkin akta ni lebih beri tumpuan kepada bagaimana nak memperkasakan AADK, dan kesilapan ataupun satu shortcoming lah, gap, ialah tidak memberi tumpuan kepada kementerian berkenaan yang lain seperti KKM. Saya tak tahu sama ada KJ masih lagi ingat di bawah Dr. Chua Soy Lik. Dia pernah melakukan satu trial di mana di masjid di Kelantan, kalau tak silap, mereka bagi metadon. Metadon. Saya rasa itu adalah salah satu daripada kaedah yang perlu dibincang dalam isu pemulihan yang lebih menyeluruh, dan mungkin ini adalah sesuatu yang perlu melibatkan Kementerian Kesihatan. Sorry, anything on this? No, saya rasa cuma sokong semangat dia lah. Cuma kenapa Kian Meng rasa bahawa bukan seorang, tapi saya nampak ramai yang seolah-olah minta supaya rang undang-undang ni dirujuk kepada sebuah jawatan kuasa pilihan khas. Chaki Chin daripada Rasah pun bangkitkan, dia minta supaya benda ni jangan dibawa secara terburu-buru, rujuk kepada PSSC. Macam dulu GEG pun saya terpaksa rujuk kepada jawatan kuasa pilihan khas. Tapi kenapa masih lagi wujud keadaan macam ni di legislature, di Dewan Perundangan, di mana cuba dibuldos juga dan akhirnya tak dapat sokongan daripada ahli parlimen sendiri? Saya masih lagi ingat untuk bil-bil yang mungkin akta yang lebih sensitif, memang akan diberi penjelasan sebelum akta tu diletakkan di parlimen kepada pihak pembangkang dan juga pihak kerajaan. Dan mungkin untuk akta ni, menteri tidak rasa bahawa ia begitu sensitif, jadi letak saja di parlimen dengan tidak memberi satu proses yang lebih konsultatif. Dan kebimbangan saya ialah, kalau ini adalah business as usual di bawah kerajaan Madani ini, ada banyak perkara yang telah ditambah baik di bawah PH 1.0,
akan diabaikan dalam kerajaan ni. Ya, memang ada perkara yang baik yang sedang dan akan dibuat, seperti pembahasan Akta Suhakam, laporan tahunan Suhakam dan laporan Ketua Audit Negara yang akan dibuat di minggu hadapan. Tapi kalau ada perkara yang lain dibuat secara business as usual, maksudnya semangat reformasi dalam kerajaan ni memang tak begitu ketara. Dan untuk penyokong PH terutamanya, mereka akan lihat ini sebagai another sign bahawa kerajaan Madani tak serupa Pekin. Ya, saya rasa niat dan tujuan dia bagus dan kita sokong niat dan tujuan untuk buat akta ini. Cuma kita risaulah, rumah dah siap tapi pahat masih lagi berbunyi. Saya ambil 2 lagi contoh lah. Vivian Wong Sandakan, dia kata di Sabah hanya ada 2 Narcotic Addiction Rehabilitation Center ataupun PUSPEN. Adakah cukup infrastruktur tersebut untuk mengambil kira rehabilitasi ataupun pemulihan semula di bawah pendekatan yang baru ini? Datuk Suhaimi Abdullah daripada Langkawi, Ahli Parlimen Langkawi, dia kata dia pergi ADK Center dekat Johor. Dia kata tempat untuk 500 orang, tetapi penghuni dia 1,200 orang, rehabilitation center. So nampak benda tak ready lagi. Dan so saya rasa baiklah kalau KDN boleh mengambil pandangan daripada ahli-ahli parlimen, termasuk juga bekas ahli parlimen di KS ni, supaya benda ni diperhalusi dengan lebih jelas lagi. Saya nak tambah satu lagi contoh. Saya baru ada kopi dengan kawan-kawan yang selalu berjalan masuk keluar sini sana di Sarawak, dan mereka beritahu saya di kawasan pedalaman di Sarawak, untuk mereka yang tinggal di kawasan Rumah Panjang tu, orang muda lelaki hampir 90% ke atas menghisap petu dadah dan ada ada opioid yang mereka gunakan dalam kaedah yang begitu membimbangkan. Dan saya rasa semua cerita seperti ini tidak mendapat tumpuan yang perlu, kerana kita masih lagi memberi tumpuan kepada isu politik yang lain. And this is one of the reasons why we have to have better policy discussions. Okay, kita break seketika dan kita kembali dalam segmen yang terakhir. Okey, selamat kembali ke episod KS yang ke-113. Banyak kita bincang hari ini: Sungai Bakap, laporan Ketua Audit Negara, isu politik, perundangan yang sedang dibincang di Parlimen berkenaan dengan akta penagih dadah dan juga insurance policy insurance, co-payment dan sebagainya. Kita nak akhirlah dengan pilihan raya di UK. Ada apa-apa pandangan ataupun pengajaran daripada sana? Ya, setelah 14 tahun Parti Konservatif memimpin negara United Kingdom, sekarang ni dah beralih kepada Perdana Menteri baru, dan Parti Buruh, Parti Labour memenangi dengan majoriti yang sangat-sangat besar. Dan sekarang ni Perdana Menteri baru Keir Starmer menjadi PM bagi United Kingdom. Banyak yang boleh kita bincangkan, tapi ni sekali imbas sahajalah kan. Saya rasa beberapa poin mungkin minat untuk kita semua borak sekejap. Satu ialah betapa dalam sistem first past the post, iaitu sistem yang sama macam digunakan di Malaysia. Sistem first past the post ni di mana siapa saja yang mendapat undi paling banyak dalam kerusi itu akan menjadi ahli parlimen, satu-satunya ahli parlimen tunggal dalam kawasan tersebut. Apa yang berlaku ialah walaupun Labour hanya memenangi 34% daripada jumlah undi, mereka macam saya sebut tadi dapat majoriti yang sangat-sangat besar. Dia pegang 64% kerusi. So dia dapat 64% kerusi dengan undi hanya 34%. Berbeza juga dengan parti-parti yang lebih kecil, yang mana jumlah undi dia not bad. Contoh Parti Reform. Parti Reform ni parti sayap kanan yang boleh dikatakan sedikit populis. Bukan sedikit lah, sangat-sangat populis, yang pernah menjadi Brexit Party, mungkin jelmaan UKIP Party dahulu. Dia dapat 14% daripada undi, agak banyak, tapi hanya 4 kerusi. Hanya dapat 4 kerusi di Parlimen.
So itu satu perkara yang mungkin kita boleh bincang, apa kesannya kepada sistem demokrasi apabila ia begitu percanggahan ataupun julat yang begitu besar perbezaan. Kedua ialah bagaimana ada peningkatan parti-parti ketiga dan parti-parti bebas, parti independen ataupun calon-calon independen. Yang kita paling minat di sini ada 5 orang ahli parlimen bebas, independen, tak berparti tetapi membawa agenda pro-Palestin yang tidak sokong sama ada parti buruh maupun parti konservatif yang dilihat terlalu pro kepada Israel. Apatah lagi Jeremy Corbyn. Termasuklah Jeremy Corbyn, bekas pemimpin parti buruh yang menang antara 5 orang pro-Palestine independent MPs yang menang mengalahkan calon-calon parti besar. Di Malaysia tak banyak contoh yang kita boleh katakan di mana calon bebas boleh kalahkan parti-parti besar lah. Tapi di UK sekurang-kurangnya ada 5 contoh dalam pilihan raya baru-baru ini. So that's maybe another thing to talk about. Dan akhir sekali ialah mungkin refleksi umum saya ialah Britain ini dia satu negara yang tidak sehebat dahulu, sudah menjadi negara yang agak menurun dari segi stature dia, banyak sebab. Tetapi satu perkara yang nampak jelas ialah it's quite a conservative country. Kerana bagi saya mana-mana saja parti buruh yang nak menang dalam sejarah moden UK ni, dia mesti mirip kepada parti konservatif. Tapi kalau parti buruh itu macam Jeremy Corbyn yang sangat-sangat sayap kiri, yang sangat-sangat radikal, yang progresif, dia susah untuk menang. Dia hanya boleh menang bila Starmer jadi leader, dan juga contoh Tony Blair dahulu yang membawa cara yang agak dekat lah dengan sifat parti konservatif. So sedikit refleksi awal saya, mungkin KJ dan Kiaming sebagai Anglophile di KS ni boleh bincang. Saya nak tambah 2 perkara saja. Satu perkara yang melibatkan sistem pilihan raya, iaitu first past the post memang tak memberi satu gambaran yang begitu tepat kepada keinginan rakyat jelata dari segi peratusan pengundian. Dan saya rasa satu isu yang mungkin kita perlu bincang ialah sama ada kita boleh mirip cara Australia di mana mereka ada sistem ranking. Kalau ada banyak parti, mungkin kita nak buat ranking 1, 2, 3 sampai 5, di mana kita ada satu cara di mana kita boleh ada satu cara yang lebih moderate untuk memberi parti yang ketiga, parti yang keempat satu cara untuk mendapatkan lebih banyak kerusi. Itu isu yang pertama. Isu yang kedua ialah lebih narrow, di mana saya nak highlight seorang ahli parlimen yang baru di UK, nama dia Yuan Yang, dan beliau merupakan the first Chinese born member of parliament di UK. Dan beliau sebelum lahir di China. Lahir di Ningpo, Zhejiang, China. Dan sebelum beliau menjadi calon untuk pilihan raya ini, she was a journalist at the Financial Times. Dan latar belakang dia parti apa? DAP? Bukan parti buruh. Betul. Tapi yang mungkin last kali dia punya latar belakang beliau dari segi pendidikan ialah dia belajar di Balliol College, Oxford. KJ boleh teka apa major beliau tak? PP. Ya, tidak lain tidak bukan PPE major. Dan She's not going to do very well. Maybe somebody to look out for later on. Kiaming, just cakap pasal FP ni, first pass FPTP. Kejanggalan yang Syaril kata tadi, Labour dia menang 30% lebih undi popular, tetapi kursi di parlimen mungkin 50% lebih kot, 60%. So itu kejanggalan dia lah. Di Malaysia kita punya kejanggalan tak teruk macam tu kan, dia track closer kan, track closer kerana ada 2 parti besar saja. So track closer maksudnya jumlah undi popular peratusan dia lebih kurang sama dengan jumlah kursi, at least for I think PH and PN. Dia lebih kurang lah, dia tak ada kejanggalan. I think Sarawak ada kejanggalan besar, maknanya dia tak dapat
undi popular yang banyak sebab dia tak bertanding di tempat yang banyak ataupun penduduk banyak di Sarawak dan yang juga bertanding ada Sarawak GPS, tapi oleh kerana dia ada banyak kerusi disebabkan faktor sejarah, dia punya kesan kepada kursi peratusan tu sangat tinggi lah. Dan juga jumlah pengundi itu ada kejanggalan yang tu besar lah. So Malaysia ni kita perlu perubahan kepada first past the post sebab kejanggalan kita tak besar sangat. Saya rasa walaupun buat masa sekarang kejanggalan tu tak begitu besar, tapi dari segi jumlah pengundi di setiap kerusi tu memang ada kejanggalan yang besar. Dan kalau ada satu perkara yang perlu dibuat dibuat oleh pengerusi baru SPR ialah untuk menentukan bahawa persempadanan semula yang akan berlaku bermula pada tahun 2026 boleh dilakukan dengan cara yang lebih adil kepada mereka di kawasan yang ada banyak pengundi. Ya, ni termasuk di kawasan luar bandar seperti kawasan Tumpat, kawasan Baling, kawasan yang boleh dikatakan luar bandar tetapi pengundi dah mencecah 150 sampai 200 ribu. Ya. Untuk saya, selagi dua parti besar itu dia membolot undi yang paling banyak, yang besar, maka dia kejanggalan tu mungkin tidak timbul. Dalam kes UK ni, KJ, Labour dengan Konservatif bila dia cantumkan jumlah undinya 50% je. So dua parti besar tu only took just over half. Whereas di Malaysia dua blok biasanya will take the most vote lah. Dan kalau tiga blok pun dia jelas siapakah tiga blok tersebut. Di UK ni nampak ada banyak parti ketiga, parti keempat sudah mendapat sokongan yang agak signifikan. Lib Dems dapat keputusan yang sangat bagus kali ni. Saya rasa but not translated into seats. No, I think Lib Dems translated into 60 seats. Although jumlah undi dia kurang daripada reform. So actually reform yang akan marah. So Nigel Farage, ketua parti reform, dalam interview pertama dia cakap dia akan push untuk perubahan reform kepada sistem pilihan raya. Sebab kalau ikut sistem pilihan raya yang proportional representation, dia akan dapat banyak lagi kursi. Jadi apa pandangan KJ? Perlukah kita berubah sistem pilihan raya di Malaysia kepada satu sistem PR? Some sort of PR lah. Some sort of mungkin PR. Macam New Zealand ada sedikit party list ada party list dan juga ada constituency. Ya. Mungkin ini subjek yang agak kompleks, tetapi saya rasa disebabkan di Malaysia ini dominasi daripada dua coalition ini akan berubah dan mungkin akan ada kemunculan parti-parti ketiga ni. Mungkin going forward kena ada perubahan lah. First past the post dia tidak akan menggambarkan kehendak sebenar pengundi. Jadi kalau ada sistem pilihan raya yang berbeza, mungkin kalau ada wujudnya parti yang ketiga, parti yang keempat, mungkin ada chance yang lebih tinggi untuk dapatkan lebih kerusi di parlimen lah. Mungkin kalau KJ tubuhkan satu parti yang baru. So I mean if you tengok kepada sistem first past the post, then no point you buat third force. Sangat susah. Tetapi kalau ada proportional representation ataupun PR, then third force tu boleh dapat sampai 20-30 kursi parlimen dan boleh jadi blok yang sangat-sangat serius. So dalam keadaan hari ni, mewujudkan third force itu sangat merugikan lah. Betul. Sebab mungkin akan hanya dapat 1-2 kursi saja, macam Nigel Farage lah di ataupun muda. Okay. Ataupun muda. Ataupun muda di sini. Okay. Ada apa-apa lagi? Nothing, I guess. Kalau nak cakap sikit seminit pun, mungkin kita kena bersiap sedia untuk Presiden Trump. Dan apa kesannya kepada Malaysia dan rantau ini. Maybe one day we can talk more about that. Kiaming, adakah bersetuju bahawa itu akan berlaku ataupun Kiaming merasakan Parti Demokrat akan akhirnya ubah calon mereka? Saya rasa kita perlu perhatikan sama ada nadi ataupun suara untuk menggantikan Presiden Biden sebagai calon dan Parti Demokrat akan naik atau tidak. I still feel that he will be the candidate, but memang suara beberapa senator dan juga congress persons telah dikeluarkan untuk memberi cadangan menukar calon Parti Demokrat. Tapi dia menarik sebab hanya seorang saja yang boleh memaksa dia untuk
turun daripada The Almighty. menjadi calon, selain daripada Almighty lah. It's he himself. He himself. Nobody can force him out. Yes. Because dia dah melalui primary. Betul. Dia incumbent president. Yeah. Dan dia sendiri kena buat keputusan itu. Yeah. Dan kalau dia tak nak lah. Yeah, and I don't think he will do it. Ada teori yang mengatakan bahawa bukan sekadar akan berubah, dia akan letak jawatan sebelum ni dan diberikan kepada Kamala Harris untuk jadi presiden sebentar. I don't think so. One of the wild theories lah. Yeah, maybe just to end on this note, saya nak tanya Syaril dan juga KJ, adakah anda rasa bahawa apabila seorang pemimpin dah mencecah umur mungkin 75, 80, the ability for a leader to mungkin absorb maklumat yang baru, information yang baru tu, dan juga untuk memimpin secara efficient, secara dengan leadership yang kukuh, yang boleh balance perkara-perkara yang baru dan perkara-perkara yang lama. Once you reach a certain age, it gets much more difficult. Of course. Of course. And how does that reflect dalam keadaan di Malaysia? I think broadly yes, tapi juga kena tengok the specific situation lah. Dalam case Biden ni, he's a very very old 81 year old lah, kan, 81 kan. Ya, betul. Dan ada laporan saya baca tadi, there have been doctors going to the White House to check for Alzheimer's. Itu laporan yang dalam surat khabar yang ni. So in that specific case, Ya, tapi PMX masih lagi kukuh, masih lagi kuat. Ya, dia nampak masih macam lagi 50 pergi exercise dan sebagainya. No problem lah. yeah. Okay, thank you Kameng. Terima kasih. Kita ucapkan terima kasih kepada pendengar dan penonton KS. Thank you for listening.